roll, I know everybody smashing Get ready cause you know it's about to be a problem Hey, hope you ready cause you know it's about to be a problem This is the only way we know to go squatting Wait, cash in the driver door, spin doing do it my way Shit like a matador, fresh off the catalog One far, we all fall crew like dominoes Paper chase by my notes, all my dogs Ride smoke, mob heavy like the For <laughs> that pot go we are not alone Boy, better check your tone You gon' need a lot of help, I ain't Bank loan <sighs> Sit with us, table last supper Toast to the brothers, some bad <laughs> Yeah, ain't nothing but pure luxury You lookin' left to me, should be looking up to me one of the best She rhyme cause we next now We're forever to death Be loyal, will and respect Stay ahead of the rest We just sit back, relax Doing things to impress This is the only way we know to go Squad up Oh no! Flying from a mile away, it's not a problem. Only real ones follow look and I can do it with my eyes closed, blindfold two times over. rise solo, I got women and got soldiers. I ain't tripping, can try get it. so night's over, talking no melatonin, get it and fight coma. What's the feeling of a giant? It's feeding the fire. read be less than flee when it's flying. You don't believe it, they try it. We don't believe it, just trying. I call the people to leave them a hundred pieces divided. That's cold blooded, and not religious For peace' sake, I know that that bone you pick might leave you dead. This is the only way we know to go. go. Selamat pagi kepada semua Semenanjung, Sabah dan Sarawak, Pantai Timur dan Pantai Barat. Selamat pagi buka TV Sembilan bersama kami dalam rancangan Nasi Lemak Kopi O. Weh, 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 inilah Nasi Lemak Kopi O oh. bersama dengan hey. Ambo. Hey. Itu mesti Kelate. Mesti Kelate dan masuk ni. pula Oh Rap Kelate. Ah, rap Kelate. Baru ke? Ah, ambo dengar tadi pun macam Kelate lebih kurang bunyinya. Selama dia. hidup 21 tahun, eh 22 tahun ni first time saya dengar rap Kelate. Eh, Ye, juga. Mudah tak? Eh, 25 tahun saya hidup ni, <laughs> kan? Saya dah dengar rap Kelate ada ada yang awek Kelate apa dia memang buat rap Kelate. lah tadi tu. Lebih kurang macam tu. Dia belajar kat saya Mungkin macam tu. Mungkin yang apa tempo zaman hidup lebih lama lebih tahu kot. Ha. Ah. Wow, wow, okey. <laughs> mm, Amira. <laughs> Amira, eh, kenapa saya pegang macam mic? Kan, ni? mic sangat. <laughs> Sehat, Fazal? Sehat, Amira. Hari ini first time sebenarnya saya saya apa orang kata bersiaran dengan Amira. Betul. Ha, ah, dan uh, memang apa Nervous ni, nervous. Apa yang nervous? Saya nervous lah. kau nervous ni. Artis ni. Eh, eh. <laughs> <laughs> Siapa yang artis entah. Okey, selamat pagi diucapkan kepada semua dan terima kasih kerana pagi Sabtu ini memilih TV9 mm -hmm. uh, untuk uh, sajian mata anda sebenarnya dan hari ini kita ada banyak sangat agenda menarik untuk diberikan kepada anda. Mm -hmm. uh, dan lagu tadi sebenarnya bukan bukan sekadar saya nak rap saya saja tidak. Tetapi oleh kerana adanya kembar saya daripada filem itu iaitu Van, Vin Diesel Hmm. Uh, jadi, uh, kita nak mewar-warkan sesuatu lah. Hmm, kembar uh. tau. Dengar tu. Ya, eh, mestilah. Kan? Sama kan? Selalu orang confused. Sama. Ha. Okeylah, lebih kurang sikit-sikit. <laughs> Sebab tu saya kalau boleh nak pergi LA. Ha. Uh, ta ta tapi saya dilarang kerana takut. Takut vintage. orang confuse. Eh? Orang confuse. itu. Yang mana satu, yang ha. macam tu. Yes. Tak apalah kalau macam tu bagi Myra zila pergi LA. Janganlah macam tu Mirah. Tak boleh? Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Ajak abang sikit. Okey, okey. Sekarang ni, <laughs> sekarang ni uh, kita <laughs> nak beritahu apa yang berlaku sebenarnya, <laughs> Mirah ialah kita nak memberikan peluang kepada anda semua penonton TV9 yang bertuah untuk bersama-sama kami di Los Angeles Amerika Syarikat. Mm -hmm. bagi, bagi tahu dia orang macam mana. Senang bila. je cara penyertaan dia adalah kita perlu record video parody kreatif Mana-mana uh -huh. segmen dalam rancangan NLKO Berdurasi 30 saat hingga 1 minit je Faizal Tak uh. lama pun Contoh dia macam Bakar Malaysia Roy Cari Makan Yang ni mesti jadi favourite semua uh -huh. orang kan uh -huh. Dan gelak-gelak NLKO filem dan Teater Atau Trio Bikin Jus Yang selalu Faizal potong pun tak betul tu Ah uh, Boleh buat parody Meow Si Kucing Ataupun Sukan di NLKO uh, Mungkin dia orang tak jelas lagi sebenarnya uh -huh. Bagaimana caranya Video parody ni Anda tengok je uh, Nasi Lemak kopi O. Oh. Uh -huh. Lepas tu anda pilih segmen yang disebutkan oleh Mira tadi contohnya macam Bakat Malaysia. Apa sebenarnya bakat-bakat Malaysia yang boleh anda tiru? Uh -huh. uh, dan bayangkan anda sendiri berada di Nasi Lemak Kopi O oh untuk mempersembahkan bakat anda. Uh -huh. Lepas tu anda tengok uh, kita punya wartawan makanan gider uh -huh. iaitu Roy yang setiap uh. yang sentiasa memenohkan uh, selera dia dengan makan di sana sini. Anda Boleh tiru lah. Yes. Boleh tiru macam mana Roy Boleh makan tiru. tu. Tak payah tiru macam mana rupa bentuk Roy. <laughs> Tetapi. <laughs> tak baik tiru, tau. Tiru macam mana Roy makan. Hmm, betul. Aa, macam alas. mana Roy makan tu yang penting. Betul. Film, teater, hmm. uh, Bikin Jus, Miao, si Kucing dan sukan at NLKO kalau hmm. bikin just trio ni maknanya kena bertiga juga ke dia tak kisah tak kisah nah, sebenarnya janji. tidak ada had uh, ataupun uh, limit lah ya, mm -hmm. untuk berapa ramai yang tampil dalam video anda mm -hmm. cuma kita perlu ingatkan bila pemilihan pemenang dilakukan kita pilih seorang saja seorang sahaja seorang oh, oh, sahaja so. yes Jadi, anggaplah yang lain tu sebagai uh, extra buat-buat charity je lah <laughs> Okey, apa lagi syaratnya, Mira? Mm. Eh? Kena muat naik video parodi tersebut ke laman web YouTube. Jadi mm -hmm. boleh kita tengok kat sana kan bila dah, dah apa upload dekat YouTube, mungkin kita akan tengok macam mana parodi mereka untuk mm -hmm. kita memilih. Ya. Yeah. Dan last sekali? Ah. Mm, part peserta mm hmm, peserta dengan video parodi dan gambar paling kreatif akan muncul secara langsung mm -hmm. di NLKO pada 15 Mac untuk berentak bagi mendapat gelaran juara. Yes, itu benar. Dan tarikh tutupnya mm -hmm. adalah Hari ini. hari ini, cepat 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 yes. Hari ini tak kira waktu maknanya sampai pukul 12 tengah malam Kalau masuk 12 satu minit malam ni, Tak diterima Tak diterima Jadi hantarkan uh, video penyertaan, video parade anda secepat Sebega. mungkin kepada hmm. kami Okey Okey. agenda hari ini yang lain uh, Mira Hari ini kita ada banyak sangat yang menarik Banyak apa tu Banyak, banyak sangat Dan ha. antara ini adalah drama festival KL 2015 ha. Drama uh -huh. festival KL 2015 khusus kepada mereka yang meminati uh, bidang seni lah, yeah? uh -huh. uh, dan anda berpeluang untuk menyertai uh, bengkel selama dua hari sebenarnya yang akan berlangsung di NSTP Balai Berita dekat Bangsa sana. Uh -huh. uh, hari ini dan juga esok, esok. Okay? hari ini dan esok dua hari dan yang paling menarik sekali bengkel-bengkel tersebut, akan disertai oleh mereka yang mempunyai pengalaman yang cukup luas dalam bidang drama uh -huh. termasuk daripada segi pengarahan, penerbitan Betul. dan juga lakonan itu sendiri. Semua anak-anak seni lah yang kat hmm. sana kan. Betul. Dan seterusnya kita ada, tanyalah pakar, hari ini ada tentang kesedaran menderma organ. Ah, ini, ini, akan, ini akan dikendalikan oleh Amira sendiri. Ya, ada Jadi, banyak soalan yang nak tahu pasal menderma organ. Antaranya, ini. boleh bagi macam teaser sikit tak? Tizen contohnya lah kan kalau biasanya orang nak menderma organ ni mungkin dia takut ada risiko terhadap penderma tu. Mm -hmm. Jadi mungkin kita nak tanya kepada yang lebih pakar lah ada mm. tak risiko dia kalau kita menderma organ ni kan selain yelah mm. kita tahu ianya uh, pasti mendapat pahala kan ah, betul, selain betul, betul, pahala betul, betul. tu apa lagi benefit kepada seorang penderma tersebut yeah. mm -hmm. uh, apakah jenis organ yang boleh didermakan eh, itu mm -hmm. organ dalaman ataupun ada organ luaran, luaran. Ha, mm -hmm. betul, betul tak boleh betul logik ah, logik yes okey <laughs> <So, laughs> saya pun tengah fikir apa organ saya nak derma anak <laughs> oh, ke tak okey orang <laughs> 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 dalam roy cari makan hari ini, mm -hmm. ya uh, roy memang ya whatever uh, makanan kita yang akan menjelajah seluruh uh, Malaysia dan lokasi untuk mencari makanan-makanan sedap. Hmm. Hari ini Roy akan, um, akan? meng apa meliur meng meng. mengeliurkan kita uh -huh. dengan uh, pasta salmon bakar balado. Balado, balado. Oh balado. Balado. Dia belada sebenarnya. Oh. Tapi sebut apa? Saya ingat balado. macam western gila kan balado. Balado. Pasta. Balado. <laughs> Rupanya Belado. Okey. Pasta Salmo Bakar Belado. Okey. Hmm. Uh, itu yang akan dipaparkan dalam Roy Cari, cari Makan. Okey so okay dia Roy Cari Makan. Tak yes. tolong tolong Roy, macam tu Roy. selalu ya eh. nanti belajar okay. berawak. <laughs> yes. Roy memang dia tak ada. Hari ni pagi ni memang dia tak ada kat sini. Pagi-pagi pun dia cari makan. Yes. Uh. <laughs> So, nanti kita akan tengok apa makanan dia lah. Okay, uh -huh. um, dalam filem drama dan teater hari ini, apa uh -huh. yang kita ada? Filem apa? Cicap Man 3. Ah, Cicap Cicap Man ni kalau kita dengar sebelum tu pun kita tahu cerita dia begitu gah dengan CGI dia hmm. kan sangat-sangat advance lah orang cakap kan Betul. jadi mungkin Cicap Man 3 ni menjadi sesuatu yang dinanti-nantikan oleh semua orang jadi lepas ni kita nak bersama dengan pengarah dia dan pelakon pelakonnya itu dia ha, kalau sebelum ini saya pula uh, bersama dengan Cicap Man 1 dan 2 kali ini Zizan huh? Razak uh, telah menjadi hero yang terbaru wow kan? bila Fazal jadi hero pula saya tunggu Spider-Man. Spider nak kanlah Spider-Man. Yes, bila pakai suit dia tak ada nampak kembung kat atas ah. semua tu ah. rata je. Sesuai untuk kepala saya. Okeylah. <laughs> Okey, kita nak uh, anda juga peminat-peminat bola sepak uh -huh. tempatan. Sekarang ni sedang rancak berlangsungnya Liga Super Amirah. Uh -huh. Dan malam ini apakah perlawanan-perlawanan yang berlangsung? Perak versus PDRM. Dan yeah. akan berlangsung secara langsung, ya. 8.30 malam mm -hmm. di TV3. Dan jangan lupa juga boleh ke tonton.com.my. Betul. Ha. Dan kita boleh lihatlah dekat duduk kan. TV3 boleh. Online pun boleh. Hmm. Mm -hmm. Ataupun anda nak tengok dua-dua uh, macam apa. Letak TV depan anda. Tukar-tukar. Komputer depan, uh, dekat sebelah kiri. Boleh juga kan, tak ada masalah. Dua-dua <laughs> uh, sekali lagi. serentak. Dan uh, ATM menentang Pahang. Mm -hmm. Uh, 14 Mac hari ini juga 8.30 malam uh, Di TV9 TV Dan juga tonton.com.my hmm. Sama juga hmm. Satu kat TV3 Satu lagi kat TV9 Jadi Betul. boleh tukar-tukar boleh -tukar. letak sebelah-sebelah Macam Hazza cakap tadi <laughs> Mira tiba-tiba Mirau sila JDT, sokong ah, orang kampung. JDT, <laughs> luaskan kuasamu kan. <laughs> Okey, kepada anda yang uh, meminati uh, ataupun menyokong uh, pasukan PERAK, PDRM, ATM dan juga PAHANG, uh -huh. kita nak anda membuat ramalan anda sendiri. Jadi anda boleh menghantarkan uh, ramalan anda itu di Facebook kami, Nasi Lemak Kopi OTV 9 mm -hmm. ataupun... Bila kita buka talian kita sebentar nanti, anda boleh hubungi kami. Bercakap dengan saya dan Amira hmm. untuk memberitahu ramalan anda. Boleh telefon hmm. ke 1 800 dan boleh borak pasal wow. bola ni. Awak Tazani dah nak hafal bola nombor tak? tu. Saya okey. Okey Okey saja Tak Nak kata fanatik sangat tak sangat Okey okay. Kita nak ke segmen yang pertama pada pagi ini Ceteka-ceteka uh -huh. Macam biasa kita akan memberikan kepada anda Pembayang-pembayang untuk anda Cuba meneka apakah yang kami maksudkan uh -huh. Dan, Dan hari ini Pembayangnya Pembayang pertamanya adalah Puding dibuat terlebih manis uh -huh. Dibuat dengan menggunakan roti Pelbagai warna bermacam jenis Ianya kecil menarik hati huh. Ah, ha. puding dibuat terlebih manis. Mm hmm. Dibuat dengan menggunakan roti. Mm -hmm. Pelbagai warna bermacam jenis, ianya kecil menarik hati. Kecil? Menarik hati? Ah. Dia Ada banyak warna dan pelbagai jenis. Betul. Cuba kita tengok kat situ tu apa tu. Ha, lepas ni punya... kita akan bagi clue yang seterusnya. Kalau nak tahu apa, kena setia bersama kami sebab Hmm, sebab apa? Sebab banyak <laughs> banyak agenda yang disusun Betul. kepada anda. Sebentar saja lagi kita akan uh -huh. kembali dan kita akan terus memberikan kepada anda tajuk-tajuk uh, terkini akbar uh -huh. untuk edisi Sabtu. Mhm. Uh -huh. yes. Okey. Dan ke mana-mana berehat sebentar. Yes. nasi lawak kopi O dulu. Ha, baik, terima kasih kerana masih lagi menonton Nasi Lemak Kopi. Oh, dan kini anda bersama dengan saya seorang diri kerana saya ingin menyampaikan kepada anda tajuk-tajuk utama akhbar pada pagi Sabtu ini, 14 Mac 2015 bersamaan 23 Jamadil Awal 1436 Hijrah. Uh, dan saya mulakan dengan apa yang dipaparkan uh, di muka hadapan BH Berita Harian. Ini, wow, Lamborghini. Cerita pasal Lamborghini ini, depan-depan ini dan wang uh, berjumlah 18 juta ringgit. Itulah yang berlaku SPRM sita 18 juta ringgit uh, wang dalam akaun milik kesemua atau sebahagian daripada 15 individu yang ditahan berhubung siasatan kes rasuah. Uh, dan kalau anda nak bacakan dengan lebih lanjut kita perlu ke muka surat 6 uh, antara petikan yang saya boleh berikan kepada anda mengenai SPRM SPRM sita 18 juta ringgit milik 15 individu uh, yang ditahan berhubung siasatan kes rasuah membabitkan pemberian kontrak dan perolehan tentera laut di Raja Malaysia dan turut dirampas ialah wang tunai berjumlah ratusan ribu ringgit di dalam rumah beberapa individu berkenaan selain 10 kereta mewah termasuk jenis Lamborghini. Dan difahamkan sebahagian uh, besar wang dalam akaun disita dan kereta mewah adalah milik individu awam yang ditahan dalam siasatan kes itu manakala wang tunai ratusan ribu ringgit ditemui dalam rumah pegawai TLDM itulah yang berlaku dan kita harapkan mereka yang benar-benar bersalah akan dibawa ke muka pengadilan baiklah uh, seterusnya uh, di muka surat 9 dua juga mengenai wang tunai juta-juta ringgit eh 2.6 juta ringgit bina 53 rumah mangsa banjir. Ha kali ini tujuannya adalah berbeza. Um Media Prima Berhad melalui Tabung Bencana NSTP Media Prima menghulurkan bantuan berjumlah 2.6 juta ringgit bagi pembinaan 53 unit rumah untuk mangsa banjir yang terjejas kediaman mereka di Kelantan baru-baru ini. Bantuan hasil sumbangan badan kerajaan, syarikat korporat dan orang ramai diserahkan oleh pengerusi media Prima Berhad iaitu Tan Sri Johan Jaafar kepada pengerusi jawatan kuasa bencana banjir Kelantan Datuk Sri Mustafa Muhammad di Perdana Putra Putrajaya semalam. InsyaAllah. dan kita harapkan dengan apa yang dihulurkan oleh rakyat Malaysia sebenarnya. Kita ucapkan terima kasih banyak-banyak. Ya, -banyak. rakyat Malaysia memang sangat-sangat prihatin dan sangat-sangat pemurah um bila dilancarkan apa saja kempen mereka akan sentiasa bersedia untuk memberikan bantuan dan inilah dia yang diserahkan kepada pihak yang berwajib ya untuk mangsa-mangsa banjir di Kelantan terima kasih banyak-banyak diucapkan dan seterusnya di muka surat yang uh, ke-25 agak tegang isu ini sebenarnya um apa yang berlaku kepada penyanyi cilik uh, dari Indonesia iaitu Tegar yang didakwa diugut pengurus dan bukan itu saja apa yang saya bacakan di sini menurut laporan ya, pengurus didakwa melakukan gangguan seksual terhadap Tegar, mengugut menyebarkan gambar tidak senonoh penyanyi cilik Indonesia itu jika keluarga dan syarikat pengurusannya meneruskan hasrat membuat laporan polis. Perkara ini didedahkan oleh Tegar sendiri. Amaran itu disampaikan kepada pihaknya dalam perbualan terakhir menerusi telefon 10 hari lalu Ketika dia masih di kampungnya di Cikampek Kubang, uh, namun begitu sokongan keluarga dan uh, pihak pengurusan membuatkan uh, semangat beliau uh, semakin uh, semakin uh, orang kata meningkat sebenarnya. Namun begitu um, tegar ketika berkata demikian ditemui di Istana Budaya, ya, untuk membuat persembahan bagi menjayakan konsep musikal Nusantara antara dua negara itu suatu yang agak membimbangkan sebenarnya tapi kita harapkan ialah kalau kalau benar ada pihak yang bersalah supaya perkara ini disiasat dengan sebaik mungkin uh, melibatkan seorang penyanyi yang cukup berbakat sebenarnya dan cukup popular uh, di Indonesia dan juga di Malaysia. Uh, kita beralih ke Akbar Metro hari ini terus saja ke muka surat yang um, ke-10 dan ke-11 dengan tajuk Mana Gaib 13 juta ringgit. Ini pagi ini memang banyak cerita mengenai juta-juta saja. Hmm, ini berkisar kepada duit rompakan uh, tiga kumpulan penjenayah yang gagal ditemui sehingga hari ini. Dan dipaparkan kumpulan-kumpulan penjenayah itu yang uh, diketuai oleh Mat Komando, kemudian Geng Deva dan juga Geng Amerika Latin. Ini adalah kumpulan tiga penjenayah yang telah pun uh, menghilangkan ataupun menggaibkan wang tunai yang cukup besar jumlahnya 13 juta ringgit anda boleh baca kronologinya dan sebahagian kisahnya mengenai kes tersebut di sini dan seterusnya uh, muka surat yang ke-20 setuju mansuh visa uh, mesyuarat dua hala antara Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak dan Presiden Myanmar U Thein Sen semalam sepakat untuk memberikan pengecualian visa bagi pemegang pasport daripada kalangan kaki tangan awam dan ahli perniagaan yang diiktiraf Dewan Perniagaan di negara masing-masing. Dan perkara mengenai visa ini, pemasuhan ini dimaklumkan Menteri Luar iaitu Datuk Seri Hanifah Aman ketika ditemui sejurus minta mesyuarat dua hala berkenaan di Perdana Putra. Itulah yang berlaku ya dan kita harapkan hubungan dua hala di antara Malaysia dan juga Myanmar akan semakin mantap. Baiklah. Selesai daripada saya untuk tajuk-tajuk akbar hari ini kita ada apa Mira selepas ini silakan Ah wartawan Amira ingin bersama dengan anda. Terima kasih Faizal. Dan Mira hari ini nak kongsikan tentang wartawan rakyat yang dah mereka sampaikan kepada kita. Dunia kini menyaksikan penggunaan telefon bimbit yang semakin meluas fungsinya. Tidak keterlaluan kami katakan ada segelintir di antara kita yang sentiasa bersama telefon bimbit 24 jam sehari. Ha, tapi awas, telefon bimbit juga boleh mengakibatkan kemalangan. Jangan guna telefon bimbit sewaktu mengecasnya kerana ia boleh meragut nyawa. Lita pintas boleh berlaku ke atas semua barangan yang melibatkan elektrik. Ini contoh gambar kes yang berlaku dan menjadi viral di laman sosial. Ha, ah, kita selalu ada habit bila charge handphone ni kita akan on the phone kan. Benda-benda semua adalah sesuatu yang sangat-sangat tak elok. Walaupun tidak salah untuk kita sentiasa berwaspada kan. Kita jadikan ini sebagai iktibar supaya kita tak lakukan perkara seperti ini. Dan uh, yang kedua, le tawa de langkawi. Ha, le le LTDL 2015 berlangsung di Malaysia sejak 9 Mac lalu hingga 14 Mac 2015 dengan bertemakan slogan Melangkah ke Hadapan bagi kali ke-20 penganjurannya pada tahun ini. Acara ini mendapat tumpuan ramai. Dia kalau ikut French dia sebut dia jadi macam le tua kan tapi sebenarnya dia adalah tua di Langkawi dan ini adalah antara gambar-gambar yang dikongsikan. Wow, macam best je. Langkawi rupanya ada banyak tempat yang menarik. Dan kalau nak tahu ada contoh gambar-gambar yang dia dah, eh, dah siarkan yang boleh kita pergi lepas ni. Dan seterusnya ABC Gunung Everest. Ah, pernah dengar tak ABC Gunung Everest ni? Ini gambar yang menjadi viral di laman sosial dan mengundang kemarahan kami sebab dia tak beritahu pun kat mana ni. So kalau kita tengok kat situ, Wow, tingginya. Tapi dia hantar gambar je. Macam mana nak tahu? ...dan pasti ada di luar sana penonton-penonton yang terdiri daripada mereka yang meminati bidang lakonan, pengarahan ataupun penerbitan drama. Ha, ada sesuatu yang cukup menarik, cukup bermakna untuk anda. Jadi apa yang kita nak war-war kepada anda adalah mengenai drama festival KL yang akan berlangsung selama dua hari, mulai hari ini dan juga besok. Ha, apakah yang sebenarnya dimaksudkan dengan drama Festival KL ini? Ia merupakan bengkel drama bersama dengan karyawan terhebat. Ramai sangat sebenarnya karyawan dan juga pelakon-pelakon yang akan bersama dengan anda. Dan hari ini kita ada salah dua orang bersama dengan saya. Bukan salah seorang, salah dua orang. Dan kita ada Datuk Yusof Haslam hari ini. Assalamualaikum Datuk. Assalamualaikum. Dan juga di sebelahnya siapa lagi ya? Yang cukup hot sekarang ni Zul Arifin, hero maco kita. ya. Yeah. Hero macho sebenarnya dua-dua hero maco. berlainan ini, generasi. Ini hero tua. Berlainan generasi. Saya rasa kalau dulu 70-an 80-an memang Datuk Yusof Haslam peganglah itu ya. Okey baik, kita okay. nak fokuskan kepada apa apa uh, yang akan berlaku pada hari ini dan esok eh mengenai yeah. Drama Festival KL yeah. ni Datuk. Dan Datuk merupakan salah seorang um, speaker ya eh? yang akan terlibat. Ah mm -hmm. Datuk ambil segmen mana ataupun? Dia ambil segmen sikit. pengarahan. Uh -huh. so pentajuknya ialah uh, peranan seorang pengarah lah. uh -huh. Eh. Jadi segmen tu uh, dia serahkan kepada saya. Uh, so of course saya akan berbicara uh, dan berkongsi dengan para peserta lah ya uh, tentang pengalaman-pengalaman saya tentang peranan seorang pengarah yang dianggap sebagai mudah setakat role camera action saja sebenarnya di luar <laughs> itu lebih berat tanggungjawab dia betul uh, betul jadi itulah jadi datuk sendiri akan uh, bertindak sebagai speaker By speaker ya ini ini adalah adalah kali pertama datuk untuk untuk pengarahan ni kali pertama tapi okay. untuk lain saya uh, selalu dipanggil jadi speaker dalam mm -hmm. uh, oleh kementerian apa ni kewangan mm -hmm dan pihak-pihak lain lah selalu kan kita macam dari segi sudut perniagaan mm -hmm. saya pun daripada bawah daripada nobody kita orang kan motivasi ha, jadi ya, kita motivasi bergerak bercuana lah. jadi seorang pengusaha filem pengusaha restoran jadi saya rasa bagi apa ni motivasi lah ya yeah. ha, mungkin bagi lah. mereka yang yeah. yang nak nak hadir ke bengkel ini ya, yeah. uh, apa sebenarnya yang mereka boleh jangkakan mungkin sedikit sebanyak yang datuk boleh ceritakan bagi, bagi saya lah yeah. macam uh, kita saya banyak orang mungkin saya tahu budak budak hari ni ramai. Uh, especially yang datang daripada apa ni college daripada universiti yang ada pengajian filem kan. Uh -huh. Jadi uh, pengajian filem berkaitan dengan ni berkaitan dengan industri kita ni. So bagi saya saya nak berkongsi <coughs> pengalaman lah Berkongsi pengalaman dia orang dan uh, tajuk dia peranan seorang pengarah. Ya. Yeah. Bila kita bercakap tentang peranan seorang pengarah apa tugas seorang pengarah? Uh, dan apa yang pengarah tu harus lakukan, tanggungjawab dia dan sebagainya lah. Yeah. Mayor jangan menganggap perkara ini satu kerjaya yang yang mudah. Yeah. kita berangan nak jadi pengarah. Hmm. Macam pelakon nak, nak jadi pelakon yeah. mesti ada asas dia, mesti ada ilmu. Yeah. Dan kita harus belajar. Yeah. Jadi banyaklah benda yang saya saya nak curahkan pada pada hari itu. besok. Yeah, lah. Mungkin, mungkin Datuk Datuk adalah yeah. seorang uh, ikon pengarah sebenarnya eh. Ramai yang mungkin uh, tengok Datuk sebagai seorang pengarah 6 million dollar man satu ketika dulu kan. <laughs> so, dulu. <laughs> mungkin Sampai ada orang dulu. cakap niat mereka nak uh, jadi pengarah, nak jadi kaya tu. Uh, Betul tak uh, sebenarnya gini, bukan kata niat uh, pengarah uh, nak, jadi, nak jadi kaya. Bagi saya, uh, itu soal kita kaya berjaya soal kedua. Hmm. Tapi bila kita nak mencemburkan diri dalam bidang ni, uh, kalau kita fikirkan tu, kita tak akan berjaya. Ya, uh, tanggungjawab kita, tanggungjawab kita, minat kita, cita-cita kita. Jadi untuk merealisasikan cita-cita kita, kita harus melalui proses. Jadi proses tu yang harus kita lalui. Jangan hmm. fikir kita nak nak kaya, nak buat duit, nak senang. Jadi hmm. kalau kita ambil situ, dia tak akan sampai. Ya. Yeah. Jadi kalau kita apa ni apa fokus diri kita kepada niat kita untuk jadi seorang pengarah yang baik, belajar bagaimana untuk menjadi seorang pengarah yang baik. Mm -hmm. Kita melalui proses, proses yang yeah. yang akan saya bagi tahu besoklah. Betul. Kan? Yes, ya. Itu dia. Datuk tak akan bagi tahu semua hari ini ya. Anda tengok nasi lemak kopi O oh, ni tak dapat semua daripada Datuk kena datang bengkel eh. Ya, yeah, ya. Yeah. Uh, untuk uh, penyertaan uh, dibayar RM100. Tak salah ringgit RM100 ringgit untuk 2 hari. Jadi uh, daftarkan diri anda. Zul Arifin. Ha, sekarang ni ramai yang nak dengar Zul Arifin bersuara ni. Peranan sebagai duta Drama yeah. Festival KL. Ha, jadi apabila di dilamar sebagai duta, yeah. ia bukan sekadar nak jadi wajah kepada festival ni, ia adalah satu tanggungjawab, ya. Yeah? Yeah. So kenapa yeah. awak mengambil tanggungjawab ini? Uh, saya ambil tanggungjawab ni saya nak tunjukkan kepada orang di luar sana uh, mengenai exposure daripada drama yang saya dapat yang saya alami. Mm hmm tahun lepas. Bukan kecil, besar. So, exposure tu kita bawa dan kita channelkan ke drama festival dan tunjuk, look, uh, ni exposure yang saya dapat yeah. daripada industri drama yeah. kita. So, ramai yang nak tahu uh, macam mana drama nak masuk dalam bidang lakonan itu ini dan saya gunakan exposure tu untuk kita shout dekat luar sana ada orang yang ramai orang muda yang tak tahu mana nak pergi betul. mana dia orang nak channelkan bakat dia orang mana nak mula ada yang tak berkelayakan untuk masuk untuk study dalam bidang tu hmm. tak sebesarnya berhenti dekat situ saja ada yang mesej yes. saya di Facebook kan cakap hmm. dengan saya saya nak jadi pelakon abang boleh tolong saya ha? betul betul saya betul, betul yang bukannya pelakon zakat yeah, ni betul, kan Betul, betul. Ha, so so i, itu yang kita kita, kita bila adanya Uh, drama festival ni kita kita ada uh, punya bengkel dia punya itu mm -hmm. bukan sekadar lakonan saja kita ada pengarahan kita ada komedi you know kita ada animasi yeah. so lama kelamaan kita akan banyakkan lagi macam-macam lagi so dia tak ada alasan tak ma -ma macam mana nak mula mm -hmm. kita ni medium dia kita dah sediakan ya yeah. yeah. uh, apa sebenarnya yang, yang uh, zul akan uh, lakukan di drama festival itu selain daripada jadi ketua Yes, hari ini Hari ini, saya akan datang hari ni t, uh, pukul 3.30 di Wakelab uh, uh, Bangsa. Bangsa NSTP. Ya yeah, NSTP, mari NSTP, NSTP. Saya akan berjumpa uh, dengan peserta. Saya saya bukan saya mengajar. Saya bukan yang saya yang uh, bab lakonan semua saya just datang and then kita akan join peserta-peserta uh, semua. Yeah. Uh, so this is uh, today akan jadi saya punya hari pertama saya datang. Ya. Yeah. Aa, dan hmm. dan dan orang kata macam uh, kalau Zul Arifin ada di sana pun uh, akan berlaku lah komunikasi dengan yeah, Pak Tentakel betul, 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 eh because Jadi, uh, apa ni Zul ni uh. dia dengan saya keras. ha <laughs> ah. ha ah, itu asal usul dia ha ah, <laughs> saya tak dia, ada drama festival ah, dulu dia saya pada, ada datuk yes, yes dia datang dia datang <laughs> dengan seset <susah> seorang. <-sah> <laughs> ah. datang ah. kemudian <laughs> Aduh. kemudian apa ni saya tengok dia Yeah. Saya tengok dia pertama kali sebab saya dah tengok dia berlakon dalam satu drama Astro hmm. tapi sikit-sikit jelah. Hmm. Dia nak jadi polis hmm. dalam drama Gerak. Saya <laughs> saya tengok pasal dia, dia ni badan tegak ni muka pun kecun ke kan. <laughs> ah saya kata nampak gaya saya rasa dari sepandangan mata saya budak ni boleh. Oh, dan kebetulan okay. dia boleh hari pertama pun nampak dia punya karisma okay, lah Okey. itu bagus hari ini saya berjaya itu kesimpulannya tapi <laughs> saya, saya tak bayar tiket semua saya tak ada. boleh katakan <laughs> apa yang apa yang datuk tengok dekat Zoharifin ni datuk yeah. tak nampak dekat orang-orang uh, lain ketika itu ketika saya nampak kerana uh, saya ni uh, uh, contohnya bila tengok saya macam saya, saya, <laughs> saya, <laughs> saya banyak daripada bintang-bintang <laughs> yang saya ambil berlakon daripada Araf, Fazira, Zainal uh. saya tengok daripada luaran dulu saya tengok macam Zainal Zain Era, Awi tengok ini karakter yang sesuai untuk dia Hmm. Dia ni badan besar, badan dia tough. Hmm. Jadi polis kena. Masa tu ketika tu. Ya, ya. Sekarang dia dah top. Tak, bukan, bukan, <laughs> ini bukan saya. Ini, ini bukan saya pada... nak tanya tapi permintaan ramai. Uh, uh, kalau uh, saya karakter apa sesuai? Jahat, jahat, Aku tu jahat ni, jahat susah sikit. Masa muka tu nampak lembut sikit tu. <laughs> Okey, beralih <laughs> kepada uh, bengkel kita Drama <laughs> yeah. Festival KL hari yeah. ini dan esok memang ramai sangat yang se sebenarnya mm. akan uh, bersama. Bukan saja Datuk Yusof Haslam, bukan yeah. saja Arifin, kita ada Sheila Rusli, yeah. Adi Putra, uh, a yeah. Mamat Khalid buat ada. Mm. Abi Abi Yus. Abi Yus. Wow, okey. Semua okay. orang, orang hebat. Semua orang-orang hebat eh? ya. Yeah. Hmm dan sebenarnya mungkin ramai yang kata datang bengkel ni kita yeah. tengok wajah yang popular. Dia orang Datang nak tengok nak jumpa artis hmm. ni saja hmm. kan. Mungkin dia orang tak tahu sebalik ini kan uh, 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 tujuan hmm. diadakan bengkel selama dua hari ini. So hmm. mungkin Datuk boleh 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 apa orang kata jelaskan ataupun hmm. boleh meyakinkan mereka tentang apa sebenarnya tujuan utama diadakan bengkel ini. Bengkel bagi saya untuk menggapatkan orang-orang luar, hmm. public ya, yang mana berminat dalam bidang ni, hmm. yang nak tahu di sebalik tabi orang-orang filem, Orang-orang yang Dutch tak kira lah, pelakon TV, drama dan sebagainya dari segi pengarahan sekalipun. Jadi uh, kalau dia orang involve, dia orang dapat mendekati, hmm. dia tahu apa di sebalik tabir dan dia boleh berkongsi pengalaman. Uh, bukan semata-mata datang untuk tengok nak tengok star, nak tengok hmm. Zul Harifin hmm. hmm. uh, pasal dia bintang macho kan. Uh, so, bukan sebalik itu, bukan tu je tapi yang sebalik lagi tu. Terang. Adi Putra semua hebat-hebat. Bayar 100 ringgit nak tengok Adi Putra? <laughs> <laughs> Lebih daripada itulah. Maksudnya hmm. mereka cuba timba apa ini, ilmu pengalaman berkongsi pengalaman dan sebagainya. Ya, mungkin okay. sesuatu yang terakhir daripada Azul Arifin sendiri. Ya, betul. Kepada semua yang yang akan datang hari ini dan juga esok, a, saya nak beritahu saya ada hari ini. <laughs> so, <laughs> kita jumpa ramai, ramai kejap lagi. So, uh, a, baik kepada semua yang yang turut serta daripada awal hingga ke uh, ini minggu terakhir, eh? minggu ya. Minggu ya, terakhir. terakhir. Terima kasih atas sokongan semua orang di luar sana dengan uh, Drama Festival KL. Ya, yeah. ya. Yeah. Uh, kalau kalau uh, anda nak mendaftar saya rasa sempat lagi ya eh, kalau walk in begitu RM100 hmm. uh, di Balai Berita NSTP Bangsa RM100 kepada mereka uh, yang digelar orang awam lah ya eh. uh, dan uh, untuk pelajar ada diskaun istimewa RM60 sahaja Oh, ya baik kita berehat seketika dan terima kasih banyak-banyak Datuk Yusuf ya, selamat Haslam selamat dan juga selamat. Zul Arifin kembali selepas ini dalam nasi lemak kopi o Terima kasih kerana masih lagi setia bersama kami dan untuk segmen Roy si comel ni cakap makan kita nak tengok dia makan pasta salmon bakar belado, Ha, Kalau kita dengar pun sangatlah menarik jom sama-sama kita saksikan. Parut lapar. Sabah saya berada di Chemistry Cafe Yang terletak di Section 7 Shah Alam Dan kata kat sini Ada menu istimewa iaitu Pasta Sanwaka Balado Wow, sedap nampak Unik dan nilai kan? Apalagi cikgu saya kita makan menu yang sedap Di Chemistry Cafe ini Jom so, dikonsepkan dalam makmal. Ini tercetus daripada saya dan juga seorang partner saya, Zohari Zakaria, untuk setupkan satu um, trend di Malaysia ini yang berlainan dan membawa keunikan. So, di sini dijamin semua barangan dan perkakas yang kita gunakan dalam barang, -barang makmal ini adalah dijamin selamat. Hai, ada menu-menu yang istimewa di Chemistry Cafe ini yang ada paling nampak menyedihkan iaitu pasta salmon bakar bersama dengan balado. Ha dan seterusnya menu kedua kita ada ayam bakar bersama salsa mangga Mexico. Dan menu ini istimewa juga kerana disediakan dengan tabung uji yang mempunyai sos dia. Ha. Hmm, bau masam dan Nanti cuba. Ah ha, dan menu yang ketiga kita ada pasta kupang bersama dengan sos istimewa di Chemistry Cafe ini rupa 68 cakap pun tak guna. Apa tunggu lagi? Jom kita makan. Menu-menu sedap di Cafe. Ah, ha, kalau anda yang uh makan makanan pedas spaghetti saya membakar ini memang patut anda cuba kerana sos bada begitu pedas dan begitu sedap untuk anda yang inginkan kesedapan dan kenikmatan dalam menikmati menu yang anda makan dan seterusnya menu kedua yang saya makan iaitu ayam bakar istimewa bersama dengan sos salsa mangga ala Mexico ini sos dia letakkan di dalam test tube Unik. Setelah makan kuah tadi yang sedap sangat tu, saya makan dessert dia, pencuci mulut iaitu Heavenly Triple Chocolate. Kalau anda penggemar coklat, ini adalah menu yang paling anda patut cuba iaitu campuran tiga jenis coklat iaitu coklat susu, coklat putih dan coklat hitam. minum lah menu minuman yang paling istimewa di Mister Cafe ni kita ada Mad Scientist Latte. Ha, Roy minum. Sedap ke? Hmm, sikitnya saya makan hari ni. Ha, saya nak kongsikan untuk anda dalam Roy je makan mee kita jumpa lagi pada minggu hadapan dengan menu set lokasi berbeza dalam segmen Roy je makan nasi lemak kopi O. Sedap minum dulu. Amboi, sedapnya dia makan siap bawa kembar lagi. Tak sangka pula Roy ada kembar. Sumira so, tengok tadi pun terkecoh elo ni. Jadi kalau nak try kena lah ke sana cepat-cepat kan. Dan hari ini di studio Mira ada tetamu Dr. Hirman Ismail sebagai Ketua Unit Transplant Bahagian Perkembangan Perubatan Kementerian Kesihatan Malaysia Apa khabar Doktor? Alhamdulillah baik Sehat? Sihat, sehat <laughs> Terima kasih Doktor kerana sudi bersama kami di sini okay. Dan hari ini seperti yang kita tahu kan Doktor uh, tentang penemakan organ ini hmm. dia seolah-olah menjadi tanda tanya kepada masyarakat kita kan hmm. mungkin ada yang nak menderma tapi mungkin dia rasa risau ke takut ke tapi sebelum tu Mungkin uh, Mira nak kongsikan kepada penonton di luar sana kalau ada sebarang soalan yang ingin ditanya atau mungkin muskil kan nak tahu apa sebenarnya yang jawapan yang tepat. Uh, hari ini kita ada seorang pakar di sini dan boleh telefon ke talian bebas kami 1-800-88-1677 ataupun boleh ke Facebook kami di Nasi Lemak Kopi O TV 9. Nah, Doktor, sebelum tu Mira nak tanya uh, secara peribadinya lah kan. Mm. Apa pendapat doktor tentang sejauh manalah sebenarnya kesedaran kesedaran rakyat Malaysia ni tentang penerimaan organ? Uh, sebenarnya pembedahan uh, transplant organ ataupun derma organ ini bukan satu perkara yang baru lah. Mm. Sebab kita mula untuk menjalankan pembedahan transplant tu sejak tahun 1974 lagi. Mm. Ya, dah lama sebenarnya. Mm. Tapi mungkin ada beberapa kebimbangan masyarakat menyebabkan ada ramai yang masih lagi belum Uh, familiar atau tahu tentang derma organ ni lah. Tapi secara amnya, kita punya jumlah uh, mereka ataupun rakyat Malaysia yang telah beriklan makin meningkat. Sekarang ni kita dapat lihat dalam 300 uh, ribu orang yang telah berdaftar sebagai derma organ lah dan kita dapat lihat peningkatan yang uh, agak mendadak juga. Tahun lepas ni kita dapat lebih kurang 38 ribu orang yang telah berdaftar pendaftar baru berbanding dengan uh, 10 tahun yang kebelakang mungkin dalam uh, you know, 7-6 ribu macam tu lah. Dan jumlah mereka yang uh, uh, orang Melayu, masyarakat lah, Islam juga telah meningkat. Sekarang ini lebih kurang 24% perikra adalah uh, daripada kalangan kaum Melayu. Hmm. Hmm. Jadi sebenarnya kalau, sebenarnya Mira nak tahu lah kan, hmm. macam mana sebenarnya proses penemaan organ ini daripada hmm. dia... Mendaft apa mendaftarkan Mendaftar. diri sebagai hmm. seorang penderma hmm. sampailah hmm. menjadi organ tersebut telah pun didermakanlah kan macam okay. mana proses dia sebenarnya uh, Saya rasa masyarakat perlu faham ada dua hmm. jenis pendermaan organ satu pendermaan organ semasa kita hidup hmm. dan satu lagi pendermaan organ se selepas kita meninggal dunia tetapi hmm. apa yang kita galakkan kebencian galakkan ialah pendermaan organ selepas kita meninggal hmm. uh, sebab dia kalau kita buat pembedahan masa hidup uh, ada risikolah walaupun hmm. risiko dia agak rendah tapi risiko tetap risiko. Mm -hmm. Kalau kita meninggal dunia esok, uh, insya-Allah tak ada risiko apa-apa dan kita digalakkan untuk menerima organ. Dan apabila kita berikrar, um, uh, kad ataupun borang tu, benda kita menyatakan hasrat kita untuk menerima organ selepas kita uh, meninggal dunia. Ya, jadi bila kita meninggal dunia esok, uh, masih lagi perlu kebenaran ahli keluarga ni mm -hmm. ya, untuk membenarkan penerimaan organ dan ahli keluarga akan memberitahu kepada Uh, doktor di hospital bahawa si mati ni uh, telah berhasrat untuk mendermakan organ. Lah. Hmm. Hmm. Maksudnya mesti mendapat kebenaran dari pihak family lah walaupun ketika dia hidup kan mungkin dia dah sign ke, dia dah dekat ke hmm. tapi once family cakap tak boleh maknanya benda tu, benda tu tak akan berlaku. Kan? Sebab tu bila kita daftar, kita berikrah hari ni contohnya, hmm. kita kena inform kita kena bagi tahu ahli keluarga kita yang terdekat suami, isteri, anak, ibu bapa dan sebagainya sebab bila kita mati esok mereka yang memberikan hmm. kebenaran. Walaupun kita ada kad ni, hmm. kalau dia tak beri kebenaran, dalam undang-undang menyatakan kita tak boleh ambil organ tersebut. Hmm, hmm maknanya mesti ada kebenaran. kebenaran. Kan? Ha. Pentinglah maksudnya kebenaran penting, tu. Penting. Tapi kalau contohlah seorang tu dia masih hidup organ apa yang boleh didermakan apa sebenarnya okay. dekat anggota badan yang kita boleh dermakan ni uh, masih kita hidup kita uh -huh. boleh derma salah satu buah pinggang kita ada dua buah pinggang uh -huh. kita boleh derma salah satu uh -huh. dan uh, hati ataupun liver kita boleh derma sebahagiannya. Lah. sebahagian uh, sebahagian sahaja. hati uh -huh. dan uh, hati kita lah uh -huh. ya dan uh, darah pun kita boleh derma lah. Itu termasuk tisu, jenis tisu juga lah. Jantung dan paru memang tak boleh derma yeah. masih hidup lah kan. Uh, so kalau kita, kalau sepas meninggal dunia tu uh, secara umum dia semua organ boleh didermakan. Uh, termasuk jantung dan paru-paru dan juga jenis-jenis tisu ataupun anggota badan lain-lain macam uh, selaput depan mata atau kornea, yeah, ya, kulit, yeah. tulang dan sebagainya lah. Hmm, biasanya kulit ni kenapa doktor kita nak kena derma? Hmm. biasanya apa perkara yang terjadi menyebabkan seseorang tu kulit dia harus ditukar? Okey, kalau eksiden, ah. kebakaran, kilang terbakar, hmm. eh, pesakit yang ada masalah kebakaran uh, kulit ni, hmm. kita perlu ganti dengan kulit yang baru dan uh, kita gunakan kulit daripada simati lah. Hmm. Hmm. Maknanya kulit ni antara Organ lah kan, maknanya yes. uh, sesuatu yang kita boleh dermakan ketika aa. dah tiada kan? Kalau tak, kalau masih hidup, macam mana kita nak dermakannya? kan. Aa. tapi uh, macam doktor cakap tadi, sebenarnya mm -hmm. dia ada risiko terhadap mm -hmm. penderma tersebut boleh tak doktor nyatakan macam mana? Kenapa dia risiko? Mm. Apa contohnya yang terjadi? Okay, bila kita masih hidup, uh, kalau kita dermakan organ, hanya terhad kepada ahli keluarga saja. Ya, maknanya kalau kita nak derma kepada orang sebarangan yang kita tak kenal, kita tak benarkanlah di peringkat kementerian. Uh, kita hanya limit ataupun restrict kepada ahli keluarga sahaja. Jadi, tapi bila kita um, ingin mendapatkan organ ataupun membuat pembedahan ke atas mereka yang masih hidup ni, ia perlu dilakukan dengan uh, cara yang begitu ketat lah. Maknanya kita buat evaluation, penilaian dengan begitu teliti. Untuk memastikan uh, yang akan menerima organ semasa hidup ni betul-betul sihat, betul-betul mm -hmm. selamat untuk menerimakan organ kita. Kalau dia ada penyakit penyakit tertentu kita takkan ambil lah. Mm -hmm. mm -hmm. Maknanya sebenarnya ada lah risiko dia, Tapi lah yang lebih pakar mesti lebih tahu kan yeah. mm -hmm. apa organ yang maknanya kalau dia, dia, dia dah rosak. Hmm. takkan lainnya nak dia mengalah lalat lalu pula kat Baiklah doktor, sebelum kita nak halau lalat <laughs> ni kita akan kembali sebentar lagi dan ada banyak lagi soalan yang kita akan kemukakan kepada doktor. Jangan ke mana-mana. Terima, Terima kasih kerana masih lagi setia bersama kami dan seperti yang kita bincangkan tadi tentang pendermaan organ ni dan hari ini kita ada panggilan. Siapa di sana? Hello? Hello? Uh, Nama saya Abdul Malik bin Omar daripada Perumah ah. Malaysia. Ha Abdul Malik. Teruskan ya. dengan soalan. Ha uh, okey. Soalan saya uh -huh. uh, organ yang saya akan pergi ini adakah dibagi kepada khusus kepada orang Melayu saja Islam saja ataupun kepada sesapa juga? Ha. Hmm. Okey terima kasih. Mira doktor, macam soalan yang diajukan mm -mm. tadi. Itu Dia soalan yang agak biasalah agak common kita dapat daripada orang ramai. Apabila kita dapat organ tu, kita tentukan siapa yang menerima tu bergantung kepada senarai menunggu kita, di peringkat kebangsaan. Dan senarai menunggu ni kita tentukan bukan berdasarkan kaum, bukan berdasarkan agama. Berdasarkan kepada siapa yang telah lama menunggu, siapa yang lebih layak untuk terima dari segi klinikal. Dari faktor klinikal. Uh, dan kita tak tentukan okey kalau orang Islam menderma organ hanya orang Islam sahaja akan dapat uh, organ oh tersebutlah dan kita punya penderma sekarang pun kebanyakan orang-orang bukan Islam ya orang Cina khususnya dan uh, bila mereka beri organ tersebut uh, kita akan tentukan kebanyakannya pesakit yang terima tu dekat daripada kalangan yang ah uh, beragama Islamlah maknanya kita tak tentukan dari segi dari segi kaum ah, ataupun ah, dari segi agama betulalah. bila kita mm -hmm. matchkan atau bila kita beri organ yang direbalkan mm -hmm. kepada pesakit. Mm hmm maknya yeah, tak kisahlah kan. Tak kisah apa kagamo mm -hmm. sekalipun mm -hmm. kan. Tapi doktor macam contohnya lah kan dalam dalam masa seorang itu telah meninggal mm -hmm. dalam ada tak duration dia untuk kita ambil organ dia tu lepas okay. dia meninggal. Jawapan uh, jawapannya ada sebab mm -hmm. <coughs> Uh, dan bergantung kepada jenis organ, uh. kalau organ uh, jantung dan juga paru-paru itu -paru Kita perlu lakukan dengan masa yang begitu cepat 6 jam kita, kita keluarkan, jalankan pembedahan daripada penderma ini Kita kena transfer ataupun transplant kepada pesakit ini dalam masa 6 jam sahaja uh -huh. uh, Tapi organ lain mungkin masa saja lebih lama lah Macam uh -huh. hati mungkin dalam masa 12 jam, uh, buah pinggang kita boleh tunggu 24 jam Hmm. Bermakna kalau penderma itu daripada Sabah umpamanya, kita kena bawa organ daripada Sabah kepada Kuala Lumpur untuk pembedahan itu dalam masa 6 jam dan kita perlu gunakan polis, tentera, hmm. pesawat dan sebagainya untuk memastikan organ itu sampai tepat pada waktu dia. Hmm, maknanya hmm. paling lama tempohnya adalah 6 jam? Paling lama boleh hmm. tunggu untuk jantung dan paru-paru. Tapi sebenarnya kenapa? Kenapa dia ada tempoh masa hmm, itu? Sebab uh, organ ini dia berbeza dari segi biologi dia hmm. dan apa tu uh, jantung dan paru-paru ni dia punya sifat dia macam tu, kena cepat secepat hmm. mungkin. Hmm. Dan maknanya kalau lagi cepat lagi fresh lah macam tu. Eh? Lagi fresh lebih uh, kurang uh, lah. Tapi sejauh mana penderma pendermaan organ ni dapat hmm. menyelamatkan nyawa orang lain tu? Hmm. Kalau jantung dan paru-paru mereka yang menunggu tu tak ada alternatif lain. Bermakna kita perlu Kalau jantung dan paru-paru dirosak Perlu ada penderma daripada mereka yang uh, Telah meninggal dunia uh, dia Menyelamatkan nyawa orang Tersebutlah Tetapi, tetapi kalau uh, buah pinggang Kalau kita tak ada transplant Masih lagi ada alternatif Ataupun pilihan lain iaitu dialisis Boleh Masih boleh melakukan dialisis untuk meneruskan kehidupan Tetapi kalau dia mendapat organ Daripada orang yang telah meninggal dunia ni. Uh, bila dia ganti organ itu sebut dia akan dapat uh, menjalankan kehidupan seperti biasalah kan hmm. boleh pergi haji boleh pergi umrah hmm. boleh tengok anak kahwin boleh tengok uh, anak graduate dan sebagainya uh, jadi dia meningkatkan kualiti kehidupan seseorang hmm. jadi sebenarnya kalau kita ada soalan-soalan ni lagi kan doktor hmm. siapa yang boleh kita hubungi untuk hmm. tanya dengan lebih lanjut ni senang je pergi facebook kita hmm. kita ada facebook/dermorgan facebook slash Slash Facebook slash Organ, facebook.com/slash Dermo Organ. Uh, dan kita so ada okay. website juga www.dermoorgan.gov.my uh -huh. dan di situ pun ada feedback form yang boleh kita kemukakan soalan. Hmm. Hmm. Tapi yang paling penting sekali doktor sebenarnya Maksudnya macam doktor cakap tadi hmm. kalau keluarga tu tak ada tak beri kebenaran hmm. ianya tetap tidak akan dijalankan lah kan. Betul. Maksudnya sebelum kita ada persetujuan untuk derma ni kita kena minta dulu kebenaran dari pihak keluarga. Hmm. Itu sesuatu yang sangat penting. Penting. Bella doktor, uh, mungkin doktor ada uh, Oh, kita ada panggilan. Hello, siapa di sana? Hello. Oh, alamak. Putus. Saya rezeki <laughs> nak tanya. Putus. Boleh pergi Facebook sebelum kita tanya. Lah. Ha, doktor, sebelum tu boleh tak doktor kongsikan kepada kita? Hmm. Sebenarnya sejauh mana pentingnya kita nak dermakan organ ni? Pendapat hmm. doktor sendirilah. Uh, memang pentinglah sebab mereka yang menunggu sekarang ni 19,000 orang. Dan Malaysia menjadi antara yang sangat-sangat banyak memerlukan organ kan tu? Betul. Tapi yang paling kurang juga penderma. Yang paling kurang. Kita punya penderma dalam lebih kurang 40 hingga 50 penderma setahun sahaja. Mm -hmm. Tapi jumlah tu meningkatlah dulu kita mungkin dapat dalam 20 25 setahun tapi jumlah tu kita dapat lihat ada trend peningkatan peningkatan maknanya masyarakat lebih menerima tentang konsep penderman organilah tapi dari segi keperluannya memang perlu 19000 orang yang sedang menunggu untuk mendapatkan organ hmm. dan kebanyakannya pesakit buah pinggang buah pinggang yang rosak yang dialisis dan sebagainya hmm. tu dan kalau kita tengok sebab utama kenapa uh, buah pinggang kita rosak adalah kencing manis dan tinggi dan sebagainya dan Malaysia ni antara yang paling ramai hmm. ada masalah kencing manis dan tinggi mungkin kita pun nanti kalau tak tak kontrol tak jaga, lah, tak jaga mungkin you know harap-harap tidaklah tapi ada kemungkinan untuk dapat Uh, penyakit diabetes dan darah tinggi dan seterusnya penyakit ini boleh menyebabkan organ kita rosak. Uh, khususnya buah pinggang. Uh, sebab tu kalau kita ada masalah uh, kencing manis dan sebagainya, make sure makan ubat ikut nasihat doktor, jangan makan ubat sekali sekala uh -huh. untuk mengelakkan organ tu daripada rosak. Uh -huh. Uh -huh. Baiklah doktor, mungkin siapa penonton yang luar di luar sana yang mendengar nasihat doktor ini mungkin kalau nak derma lepas ni tak payah takut-takut kan sebabnya kita memberi banyak kebaikan kepada mereka di luar sana yang sangat-sangat memerlukan. Terima kasih doktor ya, kerana ya. sudi berkongsi bersama kami hari ini. Dan sebelum kita kembali bersama Abang Faizal, kita nak tengok dulu promo peraduan TV ulang tahun TV9. Kita saksikan. This time it ain't just about being fast. TV9 ingin membawa anda ke Los Angeles selama 5 hari 4 malam untuk menyaksikan tayangan perdana eksklusif bersama barisan pelakon Fast and Furious 7. Tonton Nasi Lemak Kopi o di TV9 setiap Jumaat, Sabtu dan Ahad bermula 6 hingga 15 Mac ini. Maklumat lanjut di laman sosial at TV9 Malaysia. Hashtag TV9Tahun. Itu dia. Jangan lepaskan peluang anda untuk bertemu dengan pelakon-pelakon Fast and Furious 7. Okay? Jangan lupa, Vin Diesel, my twin. <laughs> Dan uh, begitu ramai sekali tetamu yang hadir di Nasi Lemak Kopi O oh, tetapi pagi ini adalah seorang tetamu yang cukup istimewa untuk saya. Saya pernah menemu bual beliau uh, saya rasa tiga tahun yang lalu di Konti Radio Hor FM dan hari ini beliau berada bersama dengan saya di studio Nasi Lemak Kopi O. Oh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk Seri Syarizat Jalil bersama dengan saya. Siap tak lah tu ya? Alhamdulillah, panggil Kak Ijat. oh, you ke? <laughs> ya, semua orang Boleh panggil ke? Kak Ijat. Yeah. Okey. <laughs> kalau nak ikut, aunty lah. jangan, <laughs> <laughs> jangan. Saya pun dah nak kat 40 orang ni. Okey, Kak Ijat. Uh, oh, ya, yeah, ya, yeah, ya, rasa macam betul, tak biasa betul. pula kan? <laughs> yeah. Kak Ijat, uh, sebab kita nak tahu apa sekarang ni yang Kak Ijat lakukan kan? Ya? Dah lama saya tak jumpa apa semua kan? Dan dengar cerita, uh, sekarang berada di uh, Pejabat Perdana Menteri. Ya. Yeah sebagai seorang penasihat ya. Ah boleh ceritakan sikit tentang <laughs> okay. uh, jadual harian nah. macam mana sekarang? Ya okay, alhamdulillah, hmm. uh, Kak Ijat dan pegawai uh, kita diberi tempat di Jabatan Perdana Menteri hmm. selaku penasihat pembangunan keusahawanan dan iktisas wanita. Itu dia. di Jabatan Perdana Menteri. Hmm. Jadi apa kita buat? Ha. Kita monitor dan memberi um, maklum balas kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri tentang isu-isu uh, dan apa yang sedang lah untuk keusahawanan wanita dan juga profesional wanita. Oh, ya. Jadi uh, Kak Kajet dan semualah saya dan pegawai ramai juga ada uh, kita go on the ground. Kita dengar apa yang apa sedang berlaku dan bagaimana kita boleh membantu wanita ...dalam bidang keusahawanan... ...dan juga profesional, korporat yeah. dan lain-lain. Itu yang membawa kita... <laughs> yeah. ...kepada apa yang kita nak war-warkan pada hari ini... ...iaitu Pasar Nita. Yeah. Pasar Nita... ...kali ini versinya ialah Telekom Fest. Yeah. Ah, yeah. Itu kita nak tahu sangat-sangat. Okay. Yeah. Sebab uh, apa yang saya baca... ...Pasar Nita ini dah berlangsung... sekian uh, ...daripada tahun lepas lagi. Yeah, betul. Dan banyak versinya. <laughs> Boleh yeah. ceritakan sikit. Okay. FBI ya, kakak yang panggil FBI. <laughs> yeah. okay. uh, sebenarnya... Uh, apabila Kak Ijad diberi jawatan ini, uh, saya dan uh, juga Kak Ijad dan semua pegawai kita bincang, brainstorm apa yang kita nak buat. Jadi selain daripada kita mengawasi polisi perundangan dan feedback kita nak bagi kepada kementerian-kementerian berkenaan ya tentang dua ini, keusahawanan dan profesional wanita, kita ada satu program yang kita buat yeah. dan kita promosilah selama dah nak masuk setahun iaitu yeah. Pasar Nita. Mm -hmm. Karena dalam bidang keusahawanan wanita, dia ada tiga perkara yang wanita perlu. Yeah. Pertama dana, peruntukan untuk mereka memula atau menyambung keusahawanan mereka, mm -hmm. ya dana. Kedua, business networking, matching dan lain-lain. Dan ketiga, pasaran, marketplace. Jadi Kak Ijak rasa yang lagi dua tu kita biarlah kementerian semua agensi lain yang buat. Ya. Jadi kita ada satu aja produk sebab Kak Ijak rasa kalau kita buat apa dalam dunia ni, Mak Kak Ijak selalu kata kalau pegang satu tu buat betul-betul. Itu you dia. Kan? Ya ha. cik semuanya jadi, ya. Jadi pegang kalau <laughs> macam habuk pun biar jadi emas. Jadi kita pegang jenama yang kita namakan PASANITA pasar hmm. untuk wanita. Itu dia. Tempat uh, macam marketplace hmm. untuk wanita berkumpul, uh, pamer showcase produk mereka. Yeah. Kita buat dah dah jadi jangan adalah 15 program dah sejak yeah. Julai tahun sudah ya yeah, sebab Kita, banyak bersih yeah. dia kabut seal salah satu yeah. usahawan uh, wanita negeri Chinese New Year ah, yeah. dan ini bermakna sebenarnya uh, pasal wanita ini bukan saja uh, uh, tertumpu kepada satu-satu bangsa tak ada, tidak tak ada, ya. tak ada, dia terbuka ke, yeah. kepada semua yeah, rakyat yeah, Malaysia yeah, sebenarnya yeah. Yeah. Eh. jadi hmm. ya sebab apa bila wanita dia nak berniaga, mm -hmm. wanita tak kaum lelakilah dia menembusi gender apa ni uh, agama bangsa semua malah yeah. Uh, melalui pejabat nasihat uh, kita nak nak membawa wanita ke mm. peringkat global pun tahun ini Datuk Seri Najib menjadi kita Malaysia menjadi pengerusi ASEAN misal kata ada lebih kurang 600 million ya rakyat di sini bayangkan ya mereka dalam keusahawanan mm. kalau kita ada produk terutama produk tempatan yeah. macam telukong misal kata ya yeah. bayangkan kita boleh pasar. jadi yang latest kita buat telekung fest semalam yeah, yeah. kerana uh, kita di jabatan nasihat kita nampak bahawa uh, kita di Malaysia mempunyai begitu ramai berbilion uh, wanita yang apa Islam tetapi yeah. kenapa kita masih membeli kita produce apa telekung daripada yeah. luar negara di Indonesia di Vietnam yeah. kenapa tak ada betul? pengusaha daripada Malaysia kalau nak pergi ke Bandung ada orang ingin telekung <laughs> ya yeah, betul medan bukit tinggi pekan baru mana-mana negeri -mana ke... Jakarta. Ya. Tak di... dapat ja... kita sendiri yang tidak. Tak ya. Kita ada wanita di sini di Malaysia yang berbakat potensi ya yang yang pandai nak jahit, nak buat apa yalah macam-macam kan. Mm -hmm. Sulam semua. Sulam ya? semua. Hmm. Tapi tak ada peluang. Jadi ini menjadi jihad kita lah. Selain daripada kita buat program lain, kita ada macam macam lah, jelita niagalah, busana niagalah, ha -ha. kitchen niagalah kerana kita nak promosi perniagaan untuk wanita. Satu FBI. Ha. Boleh kajak panggil FBI? Eh, tak apa, ha. boleh. kita ada tagline untuk pasar wanita ni. Iaitu setiap wanita mesti mempunyai dompetnya Itu yang sendiri. Yang saya nak tanya dulu. Dan tu. Wow. Dan dompet suaminya, dompetnya juga. You kahwin ke kah belum lagi ni? Nampak macam dah kahwin ke belum? Nampak macam tak kahwin lah. <laughs> <laughs> Dah kahwin lah Tak ada anak tak <laughs> lagi Ada ha, So lah. kena jaga isteri di rumah dengan baik Jadi yeah. dompet you kena bagi sama kat isteri Betul <laughs> selalu dompet saya Hilang lah Tapi ha. sebenarnya ha. No. Uh, Wanita pada hari ini di Malaysia Mesti bekerja lah ya? uh, Kerja bila kat ejak kata kerja Bukan semestinya kena keluar daripada rumah Dalam rumah pun boleh bekerja Online lah Part time Flexi hours Ya yeah. yeah, betul Ya. kerja bukan sekadar uh, pergi ke office uh, not Tidak. not necessary uh, yeah. bukan lagi di uh, apa konsepnya dia di zaman sekarang ni dia cari rezeki yang halal ya uh -huh. daripada rumah di luar macam di rumah setengah pandai masak misal kata uh -huh. catering lah jahitan lah uh -huh. part time sebab apa Kak Ijaz uh, percaya bahawa uh -huh. kalau kita nak cakap tentang empowerment of women lah pengupayaan wanita uh -huh. Uh -huh. wanita itu mesti mempunyai kebebasan ekonominya sendiri itu dia, dia boleh membantu dirinya dan juga membantu keluarganya. Okey. Uh, dan selain daripada mempunyai uh, apa setiap wanita mempunyai dompetnya sendiri. Ya yeah, dan dompet suaminya dompetnya juga. Dompet suami <laughs> tu. Oh wanita dompet. Ya yeah, dompetku dompetmu lah. Lebih kurang <laughs> macam tu. Uh, Datuk Seri sendiri telah meneraju uh, Kementerian uh, Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat selama 12 tahun kan. Ya? Banyak. Ah <laughs> ha, banyak adat-adat dasar dan polisi yang telah pun digubal untuk menentukan hala tujuh wanita di Malaysia antaranya ya. macam uh, sekurang-kurangnya 30% wanita di tempat uh, membuat keputusan ya. dalam sektor awam dan swasta dan ya. uh, ada pindahan perkara 8 bahagian 2 perlembagaan bagi memasukkan perkataan ya. gender dan diluluskan pada tahun 2001. Ya. Itu adalah perjuangan Datuk Seri ya. Syarizat Jalil sendiri. Jadi uh, apa pandangan uh, Datuk Seri terhadap pembangunan wanita di Malaysia sama ada wanita dalam bidang keusahawanan ataupun bidang profesional? Sebenarnya alhamdulillah lah semasa saya di kementerian dulu kita dapat apa membuat beberapa perubahan hmm. terutamanya dari segi undang-undang. Mungkin kadang-kadang ikat uh, latar belakang lawyer jadi ikat tahu apa jual kerajaan buat undang-undang polisi peraturan mesti mustahak ya. Sebab itu perkara pertama Kak Ijab buat minta kabinet masa itu Tun Mahathir uh, kita nak nak pindah perlembagaan. Alhamdulillah kita dapat pindaan jadi bermula daripada situ, perkara 8 tadi yang FBI kata, mm -hmm. tak boleh ada diskriminasi gender. Maknanya wanita tidak boleh jadi second class citizen. Yeah. Kalau siapa yang buat wanita sebagai second class citizen atau menganaya, mm. melanggar undang-undang. Eh, itu dia. Tapi kadang sekarang ada lelaki yang lupa ni. Ini sebagai peringatan. Nah, itulah dia. Okay, jadi selepas itu... Tidak situ, semua lelaki. Bukan semua lelaki. lelaki. Ada yang baik pun. Ha. <laughs> Tapi yang nakal pun ada. Okay. <laughs> <laughs> Jadi selepas tu kita ada polisi-polisi lain seperti 30% tu mm -hmm. masa zaman itu masa zaman uh, Pak Lah dan masa Dato' Seri Najib banyak juga perubahan. Jadi hari ini Dato' Seri Rohani Karim jadi Menteri Wanita mm -hmm. dan uh, beliau pun bekerja kuat untuk membela nasib wanita alhamdulillah. Mm -hmm. Jadi uh, kepada KAJAT uh, menjadi pengasas kementerian kita dah buat highway lah, yeah. lebuh raya untuk wanita berkembang, maju. ...tetapi pada akhirnya terpulang kepada diri wanita itu sendiri. E, itu kita sebagai kerajaan, macam tempat kerajaan ada pada hari ini pun... ya ...kerajaan, dia boleh buat lebur raya... Hmm. ...tetapi pada akhirnya wanita itu mesti pilih... ...dia nak hidup macam mana. Dia bawa lah keretanya sendiri, lebur raya dah buat. Dia nak naik basikal, dia nak berjalan... ...dia nak bawa kereta mewah, dia kena bekerja kuat. Ataupun dia nak tidur di rumah saja. Terpulang sebab di Malaysia, kita kita bertuah tahu uh, Faizal. Yeah. Kerana kalau kita banding dengan negara lain, uh dia tidak memajukan wanita seperti mana yang ada di Malaysia ni. Tapi kadang-kadang kita lupa bahawa sebenarnya Malaysia adalah di antara negara di dunia negara Islam yeah. di mana wanitanya diupayakan. Cuba tutup mata, bayangkanlah. Kalau negara ni kita berperang, tak boleh kita maju. Tak stabil. Betul. Ha, kita jangan take for granted. Kadang Kak Ijad susah juga tengok hmm. cara kan kita lupa bahawa sebenarnya anugerah Tuhan kepada kita yang hmm. amat sangat terutama untuk wanita. Wow, oh panjang lebar dah cakap. <laughs> tak apa, tak apa. Yang penting hari ini uh, uh, apa, uh, Kak Ijat, uh, yeah, Ya. <laughs> apa bahan-bahan uh, yang telah diberikan ataupun butiran kata-kata yang telah diberikan telah ...sendiri mengangkat mata wanita itu di mata saya sebenarnya. Terima kasih. Saya begitu Dui terkesima. Faisal, satu <laughs> saja Kak Ejad nak yeah, cakap. Pasal yeah. pasal Nita ni yeah. kita ada KPI. Hmm. Iaitu Kak Ejad nak minta kerajaan negeri dan tempatan... ...untuk menyediakan tapak kekal untuk wanita berniaga. Hmm. Hari ini, ramai wanita mana-mana Kak Ejad pergi... ...terutama yang miskin lah, yang hmm. baru nak mula... ...dia ada produk yang bagus tapi dia tak tahu di mana nak mula. Ya. Jadi kalau Pasar Nita ini sebab itu kita guna pasar ya, uh, exchange. Ya. Orang tanya kenapa pasar bukan nama glamour. Tujuan kita nak glamorize nama pasar. Ya. Pasar adalah nama bah, apa uh, satu ungkapan bahasa Malaysia yang ya. original yang, ya. Yang begitu dekat sebenarnya. Ya, Pasar ya. Nita. Jadi saya nak lah kepada kerajaan negeri bagilah satu tapak ya uh, yang kekal supaya wanita itu dia boleh buat pusingan, dia showcase Uh, produk dia, kita boleh buat business matching uh, dan akan uh, memberi peluang kepada mereka nak menjual lah, berusaha lah betul tak? Kalau betul. Faizal, macam isteri Faizal ada benda nak jual, dia tak tahu nak pergi di mana yeah. kalau pasar nita dia, dia datang ke pasar nita, dia boleh letak barang tu sebulan ke, kita bantu dalam business matching, kita apa memberi lonjakan pertama kalau saya, saya akan buat pasar laki <laughs> <laughs> dia pandai cakap macam tu Terima kasih banyak-banyak yang diucapkan ya. Datuk Seri Syarizat Abdul Jalil Penasihat Pembangunan Keusahawanan dan Ikhtisas Wanita Jabatan Perdana Menteri. Terima kasih kerana Terima kasih Faizal ya. Baik. Kita akan uh, berehat sebentar saja lagi dan kepada anda yang mempunyai uh, ramalan sebenarnya untuk perlawanan Liga Super pada malam ini boleh call kami, boleh telefon kami di 1800 88 1677 betul ya? 1800 88 1677 dan kita akan berehat seketika kembali selepas ini. Kembali lagi bersama saya dan seperti biasa hari ini Mira bawakan ke studio si cantik manis Cik Farhana binti Rosli, pegawai pemasaran jamu jelita. Apa khabar Cik Farhana? Sihat Alhamdulillah Cik Mira. Cik Mira pun sehat alhamdulillah. Awak ah. tadi tekan kencik ah, cik itu, kan? pun kan? Ah, sebab apa Ah, tadi baru je ada orang tanya. Dah kahwin ah, ke? Cik ke puan? <laughs> cik puan pun boleh. Baiklah Fana, okay. ini Mira nak tanya apa produk yang Fana bawakan ni. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada para penonton Nasi Lemak Kopi O. Oh, biasanya kalau Cik Fana datang kepada NKO uh, okay, oh, ni mesti cerita pasal apa lah kan. Hmm. Dah sinonim dah Cik Fana dengan per ni tapi pada hari ini kita akan berkongsi dengan para penonton tentang uh, rangkaian produk kesihatan pula. Hmm. Okey kesihatan termasuklah kecantikan dan sebagainya. Dan apakah produknya iaitu uh, set lengkap herba res mira. Hmm. Okey set lengkap herba res ni sebenarnya adalah set lengkap untuk menangani ataupun mengatasi masalah-masalah wajah. Okey kadang-kadang tu kalau Mira kita tengok kan ada orang yang kerap bersin eh kemudian rasa uh, pening macam pening Uh, migraine tu pun ada kemudian masalah kulit wajah yang teruk eh mm -hmm. seperti orang kata uh, jerawat yang besar-besar eh jadi ini sebenarnya bukan masalah biasa mungkin kebanyakan orang mengambil sikap indah tak indah macam ingat okey ini mungkin alahan biasa ataupun uh, keadaan cuaca memang sekarang ni kan apa cuaca panas ekstrim pun mm -hmm. apa melanda Malaysia jadi uh, kita ambil sikap yang orang kata uh, apa ni kurang menekankan mas uh, untuk mengatasi masalah-masalah uh, wajah ni. Okey tapi jika tidak diatasi okey dengan segera ia akan mengakibatkan masalah yang lebih serius orang kata sebab ada juga di antara masalah-masalah ataupun uh, pengguna yang memberikan feedback kata mereka uh, bukan sahaja mengalami masalah kulit wajah yang tidak teruk sebagainya tetapi Amira ada kes-kes uh, uh, terpencil di mana masalah ini um, sehingga menyebabkan Uh, apa ni ada antara pengguna saya mengatakan ada masalah sehingga mengakibatkan ada cecair kehijauan yang keluar daripada uh, rongga seperti di di bahagian gigi dan sebagainya. Mm, mm, mm. Uh, jadi dia boleh mengalami masalah yang lebih teruk lah jika tidak ditangani. Mm. Okey, jadi kalau uh, para penonton lihat di kaca TV sekarang ini merupakan aset herbares yang mengandungi tiga produk utama untuk uh, mengatasi masalah uh, wajah tadi. Uh, okey, jerawat, jeragat, pigmentasi. Dan juga kerap bersin, gatal-gatal, mata berair dan sebagainya. Okey, di mana dalam uh, produk, dalam set ini ada sabun res dan juga corong herba bersama dengan bedak sejuk tanah akar. Jadi kalau anda lihat macam mana nak tancik panah, macam mana cara nak gunakan Mira. Eh? Hmm. Okey, ini ah, caranya. Okay, kita ambil corong tadi itu, okay, kemudian kita asapkan di sekitar wajah. Terutama sekali di bahagian-bahagian ataupun rongga-rongga di sekitar muka, mata, hidung, mulut, telinga. Sebab di sini sebenarnya Hama ataupun Orang kata kuman bakteria itu Sebenarnya terkumpul Tak dapat dikeluarkan yeah. Okey Sampai itu kalau Minah tengok sekarang ni Cara untuk nak menggunakan Sabun Herberus Sabun Herberus ni merupakan Sabun uh, Pecuci berherba berkolagen Dan uh, berherba-herba Apa di dalamnya Okey dalamnya ada Serai Dalamnya ada um, Temulawak Limau nipis uh, Kemudian ada kunyit Ada tawas Ada pegaga Dan pelbagai lagi Herba-herba Yang dapat membantu Untuk nak menguruskan kurangkan kerengsaan ataupun rasa tidak selesa, kegatalan pada wajah. Mm. Ha kalau macam adik saya sendiri pun setiap pagi saya tengok dia bersin, eh, batuk, mata merah, berair. Jadi ini adalah antara simptom-simptom kepada uh, mereka yang mengalami masalah kulit wajah. Mm. Ha okey. Then uh -huh, maknanya yang, yang uh -huh. bertanak? apa tanaka tanaka ha, ha ya banyak. tanaka ni banyak digunakan akan ah, bagi contoh di negara-negara seperti ah, Filipin Myanmar hmm, eh. eh jadi sebenarnya kayu tanaka ni dipercayai hmm. dapat membantu untuk nak ah, memberi orang kata mengembalikan keremajaan kulit itu yang pertama hmm. ah, kalau orang kat Myanmar kat Filipina sana dia ambil je kayu tanaka tu di ah, orang kata di hiris-hiris kemudian ditumbuk-tumbuk boleh jadikan bedak ah daun tepek je tak buka hmm. ah tapi kalau agak cerita Senang ah tapi kalau dengan jamu cerita lagi mudah lagi senang hanya dapatkan set lengkap herbal Beres ni mm -hmm. okey anda boleh uh, macam tadi kalau kat TV tadi anda nampak ah uh, inilah dia bedak sejuk ber tanaka ah uh, dah tak payah macam beli macam bedak nyonya tu tak payah dah okey ambil saja bedak sejuk tanaka ni kemudian boleh apply pada wajah kita secara menipis lepas tu nak pakai makeup nak pakai uh, pelembab ke toner boleh tak boleh tak ada masalah uh, tak perlu sebab uh -huh. kalau bedak sejuk yang nyonya tu kan kita perlu bancuh uh -huh. kemudian muka akan jadi putih dan lah, sebagainya agak susah nak keluar rumah macam tu kan uh, uh -huh. jadi tak perlu anda boleh dapatkan ah uh, bedak apa ni set Lengkap herbal ni di dalamnya sudah ada uh, apa ni bedak sejuk berherba bersama uh, tanaka. Mm -hmm. Ha. Bau dia pun okay. sedap kan? Bau pun sedap. Tadi kita tunjuk tun saya saya sajalah bercakap dengan Mira. Uh, supaya suruh dia bau. Kalau Mira mm -hmm. bau pun memang daripada jauh kita dapat rasa dia macam punya kesegaran. Yes. yes. Ha. Okay. Tapi kalau mm -hmm. macam yang tadi Farna ceritakan kepada mm -hmm. kita kan mm -hmm. pasal cu apa ni Yeah. Corong Rezdong. Baik. Yes, sebenarnya corong, corong harba. Corong harba ni sebenarnya, uh -huh. Mira. Kita adaptasi daripada uh, cara atau petua tradisional untuk nak merawat <laughs> apa masalah kulit wajah daripada mm -hmm. dalam. Jadi, mm -hmm. corong herba uh, ni bukan corong biasa. Mm -hmm. Okey, tapi ia telah diformulasi bersama dengan herba-herba seperti uh, kayu, man uh, kayu manis, kayu uh, manis, limoni paste, temulawak kunyit, uh, tawas dan juga pegaga dan juga akar restong. Mm ha, -hmm. uh, okey, bila kita bakar di hujung ni ya. Uh, okey, kemudian kita asapkan di sekitar rongga-rongga di uh, sekitar wajah kita. Mm -hmm. uh, Buat mudah saja. Sendiri sendiri. Buat sendiri je di rumah, tak perlu dah nak dapatkan rawatan luar. kalau dapatkan rawatan pun boleh itu um, ikut keperluan lah mm -hmm. okay tapi kalau untuk orang kata ini orang jadi orang kata untuk uh, first aid kit mm -hmm. untuk orang yang ada masalah wajah ni uh, Boleh bersiap-sedia dengan asat lengkap herbaris. Tak ada masalah. Dan kalau mungkin ada orang nak tanya, boleh ha. nak tanya tentang? Bagus. Ini ha. yang bagus. Boleh nak tanya <laughs> macam mana nak dapatkan produk ni, di mana dan berapa pula harga di ha. ha. Okey. Nak dapatkan produk ni mudah saja. Anda bolehlah ke tukar-tukar jamu di seluruh Malaysia. Okey. Mm -hmm. Dan produk ini berharga RM39.90 percuma corong herbaris. Dan bagi mereka yang di luar kawasan mungkin tak dapat nak cari, okey, anda bolehlah mendal uh, nombor telefon 1 551 kosong untuk konsultasi percuma dan kalau nak tahu lebih lanjut lagi Nak, nak berinteraksi secara terus dengan saya uh -huh. Nak tanya ini yang berapa dapat kat mana Nak tahu lagi lagi lanjut lagi, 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 lagi. Bolehlah ikuti Instagram Bukan Instagram saya Okey <laughs> jamujelita.official Okey saya akan uh -huh. reply sebanyak mungkin Saya akan beri feedback Jangan risau Secepat yang mungkin Kepada para pengguna di luar sana 24 jam lah Ha tengah tidur Tengah tidur, tidur tu pun ha, Saya reply juga <laughs> Jangan risau Habis last kali lah kan Cik uh -huh. Hana ada tak pesanan Kepada penonton di luar sana Kenapa mesti beli set lengkap berberis kenapa kan? mesti beli tu memang mesti beli lah sebab dia dah lengkap kan mm -hmm. tak perlu nak cari berdak mana uh, berdak sejuk mana apa cuci mana sebab dia dah lengkap dalam satu set okey selain itu gunakan secara konsisten mm -hmm. dan di kesempatan ini saya nak mewar-warkan kepada para penonton kita juga ada satu uh, produk uh, keluaran terbaru daripada Jamu Cerita iaitu uh, gel mandian pearl white kalau sebenarnya kita ada minuman pearl white uh, pearl white set putih mulus kini kita ada gel mandian pearl white untuk kecantikan dan kesegaran tubuh badan nak dapatkan. dapatkan hmm. pada harga pengenalan RM16.90 sahaja, Mira. RM16.90 yes, sahaja. Memang mampu, mampu milik. milik betul. betul. Terima kasih <laughs> Cik Farna kerana sudi berkongsi kepada kami di studio. Dan sebelum kita borak dengan lebih lanjut tentang bola, mari kita saksikan gelak-gelak NLKO. Okey, gelak-gelak NLKO minggu ini, uh, angta nak mulakan dengan video persembahan adik Nur Kuratu Ain. Katanya, nak nyanyi lagu Selimut Tetangga ha, dari Perkumpulan Republik. Ha, jom kita dengar sikit. Amboi Itu lagu Selimut Tetangga ke Selimut Tertanggal? Ha? Pengingatan uh, okey, Uncle setuju, Uncle suka. Tapi itu tu, uh, Uncle nak komen lah. Cuba lagi tahun depan, okey? Ha, yang ini Uncle pun tak tahu. Kategori masalah ke ataupun kategori cari masalah. <laughs> Sebab selalunya, adik-adik ni nangis tak nak pergi sekolah. Ini nangis nak pergi sekolah. Bagus, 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 bagus. Syabas, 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 syabas. Hmm. Tapi Allah Papa tak baik lah Rakam gambar marsham macam tu Kesian dia Dah pergi hantar dari sekolah Heh? Selamat pagi Ahmad Daniel Zulkarnain Ambil senyum je eh ha, Tu senyum sonok ke Senyum nak tunjuk gigi yang dua batang tu Alamak kantoi lah Baru empat rupanya Hi -hi -hi. Sorry Uncle tak nampak Hi -hi -hi. Tadi empat batang gigi je kan? Haha, yang ini gigi penuh, tersusun. Tapi, alamak mata pula tak nampak. Ish, Uncle ingat ya, Uncle nak bagi kursus senyum. Boleh tak, kakak adik-adik ni? Haa, Umar Khalis jangan lupa ya. Minggu depan datang, kita jumpa di Sungai Gabar. Amboi. Apa yang seronok sangat tu? Firas Syakil. Hmm, tengok lembu-lembu tu. Lembu tu relax je. Tak suka pun tengok Firas. Hmm, tapi elok-elok sikit. Senyum-senyum juga. Jangan sampai lembu tu kejar. Nanti jenuh nak lari. Alah, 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 adik Nur Erina Patricia ni. Angka geram, geram, geram lah. Dengan baju polka dot pink dia. Dengan anak patung kat sebelah. Geger sangat okey. Hashtag OOTD. Comel kan gambar adik-adik tadi? Ha, yang lain-lain pun tak perlu jealous. Sebab ada adik, adik yang lain pun boleh masuk TV juga. Ha, caranya, hantar gambar dan video yang comel dan kelakar tu ke email gelakgelaknlko at gmail.com. Hmm, hantar sekarang tau. Okay, bye. Bye. Bye, bye, bye. Abang Duk, Abang Duk. Bye. Adik-adik dalam tu memang comel-comel belaka Suara tu je yang tak, tak, apa, tak comel langsung untuk saya <laughs> Baiklah, terima kasih kerana masih lagi bersama dengan kami Nasi Lemak Kopi O oh, Dan uh, sekarang ini saya nak beritahu kepada anda Nak war-warkan malam ini akan berlangsungnya Enam perlawanan untuk Liga Super uh, 2015 Melibatkan uh, 12 pasukan Tetapi uh, dua di antaranya akan ditayangkan di TV3 dan juga TV9 jam 8.30 malam ini. Yang pertama ialah uh, Perak menentang PDRM pada jam uh, 8.45 malam disiarkan di TV3 dan juga ATM menentang Pahang juga pada waktu yang sama TV9. Oh ada orang Pahang kat sini. Oh, ada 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 ada. Oh ni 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 apa orang kata cicap man punya ni. Kejap dia uh, dia akan bersama dengan kita. Dan uh, uh, kepada anda yang nak memberikan komen ataupun sebarang ramalan Ayuh ke talian kami 1800-881-677 ataupun di Facebook kami. Okay? Di Facebook kami nasib lemak kopi OTV 9 Okay. Uh, ini promo lagi ni saya nak minta kepada anda. Eh. Uh, hanya kemenangan yang bakal mengubah kedudukan mereka. Mampukah The Gladiators menggempur kemarahan Tok Gajah? ATM menentang Pahang secara langsung Sabtu 14 Mac, 8.30 malam, eksklusif di TV9, saluran 119 dan tonton.com.my. Dan satu lagi promo. Uh, selepas dikecewakan di laman sendiri, kebangkitan PDRM harus berlaku. Namun rekod tanpa kalah, Perak siap sedia menanti. Perak menantang PDRM secara langsung, Sabtu ini, 14 Mac, 8.30 malam, eksklusif di TV3 dan tonton.com.my. Okey, kita uh, nak bacakan uh, kepada anda... Uh, carta terkini sebenarnya ataupun standing untuk pasukan-pasukan yang berada di dalam Liga Super selepas melalui empat perlawanan Felda United di tangga yang teratas diikuti dengan Perak dengan lapan mata. Hanya jumlah jaringan yang membezakan kedudukan mereka sebenarnya. Di tempat yang ketiga Johor JDT dengan tujuh mata diikuti Terengganu juga tujuh mata dan Kelantan tujuh mata yang membezakan juga jaringan dan juga boros PDRM enam mata Sarawak Selangor dan Lions 12 masing-masing lima mata diikuti Pahang ATM dan juga SIM Dabi. Alright itu dia kedudukan terkini dan pada malam ini selepas berlangsungnya beberapa perlawanan iaitu enam perlawanan Uh, saya percaya kedudukan ini akan berubah. Sekarang kita nak tengok komen-komen ataupun ramalan uh, di Facebook nasi lemak kopi O yang telah pun dihantarkan kepada kami. Di manakah ramalan itu? Ramalanku benar belaka. Ya, yeah. sementara nak menunggu tu kan. Okey, pasukan mana kongsikan kepada kami? Uh, Hafiz Syafiq mengatakan Perak akan menang 2-0 dengan PDRM. Kejo, yop kejo siap ada kat bawah tu siaran langsung lagi. Okey, uh, Javier Muklis Hernandez, Perak 2, uh, PDRM 1, ATM 1, Pahang 3. Wow, ada lagi tepukan daripada Fizz Fyros. <laughs> Orang Pahang. Okey, Nazira Ira, 2 PDRM 1 Perak. Lepas tu kat bawah tu tiba-tiba hogoh Pahang hogoh. Apa keputusan ni? Oh, bawah <laughs> dia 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 ada iklan tengah-tengah tu. Uh, lepas tu dia kata uh, Pahang akan dapat menjadikan 4 gol, ATM 2 gol. Nazira Ira aja yang dekat situ tiga komen dia punya. Baik. Itu yang akan berlangsung jadi ingat kepada anda semua peminat-peminat bola sepak tempatan jangan lupa untuk menyaksikan sekali lagi Perak menentang PDRM di TV3 jam 8.30 malam. Walaupun perlawanan bermula 8.45 tapi kita mulakan awal 8.30 malam dan di Dan juga ATM melawan Pahang juga 8.30 malam tetapi di TV9. Ada dua stesen di situ. Baiklah, sekarang ini kita nak ke clue, cerita-cerita ke, cerita ke clue yang ketiga. Clue yang kedua, yang kedua dan ketiga. Sekaligus eh, Okey, sekaligus. Saya berkomunikasi dengan produser sebenarnya. Sekaligus ya? Eh? Okey, betul. Okey. <laughs> Baik, pembayang yang kedua. Nenek nyanyuk asyik mengomel. Atuk suka makan jeli, mana tak mengomel tu tu makan jeli. Ha, badannya bulat kelihatan comel, ada yang suka dan juga geli. Ha, ambil uh, perhatian dekat dia punya uh, orang kata maksud dia tu ya. Eh. Ada yang suka, ada yang geli. Okey. Yang ketiga pula. Yang ketiga. Buah mangga terasa kelat banyak makan terasa muak. Mulutnya luas, matanya bulat. Haiwan mamalia mudah membiak. Ha, kalau kita tengok daripada pembayang pertama tadi, dua pembayang dekat atas tu sebenarnya macam makanan. Tapi dua kat bawah tu rupa-rupanya haiwan. Ha, makanan dan haiwan. Baiklah, kita tengok uh, dia punya uh, foto ni yang telah pun di zoom in. Rasa-rasanya anda dapat agak ataupun tidak. Anda boleh ah anda boleh teka di Facebook kami Nasi Lemak Kopi OTV9 dan selepas ini juga kita akan suruh pengarah dan pelakon Cicak Man cuba meneka. Selepas ini okey, kembali untuk Nasi Lemak Kopi O. Cicak Man berdarah mampus. Metropolis memerlukan super hero terbaik. Metro Fulus ni pun dah tak nak Cik Chapman. Dah tak suka Cik Chapman. Dia orang nak sebut super bro, super bro, super bro. Nak sign. Boleh? Uh, lepas tu kita selfie. Saya buat semua ni atas tanggungjawab saya. Lawan kita dah sangat berbeza. Kau oh, ah. Kau akan jumpa segala yang diperlukan untuk menjadi Cicak Man dalam kotak ini. Sebab aku rasa hanya peminat sejati aku yang layak menyambung dari Cicak Man. Kota ini hanya perlu satu superhero. Cicak pun kata betul. Kau faham ke? Kalau dia buat cacak-cacak tu, betul lah tu. Kita dah ada upgrade jadi gangster lah. Tercabut pula lambang. Tak tahan gancap minyak. Aku dah cakap dah dengan kau ni. Jangan pakai baju cicak, man. Eh, hey, apa hal pula? Iyalah, nampak lucah lah. Ya itu dia uh, Persoalannya apabila habis Saja trailer tu, saya rasa Siapa punya yang melekat dekat Zizan Itu yang saya nak tahu uh. <Güleng> Dan dengan itu Untuk merungkaikan segala rahsianya kita oh. nak menjemput sekarang ini tuan pengarahnya iaitu ha. Yusri Abdul dengan Halim. Gas, gas bersama dengan, dengan Gas Abu Bakar sebagai pengarah bersama. Hmm. Hendi, hendi. Dan pengarah yang ketiga, <laughs> pengarah ketiga iaitu Bis Virus. Yeah. Hogo. Pengarah. Pahang Hogo. Hogo. <laughs> Dan uh, pengarah... Pengarah Silik. 20 cilik. tahun lagi insyaAllah. <laughs> raikal ya. Eh? Tak sekolah, Azam Manu hari ini tipu Ini bukan Raikal ni. Siapa ni? Eh. <laughs> Itulah rasa macam bukan Raikal ni. Macam duduk senyap ni. Ngantuk kot. Ngantuk kan Raikal. Ngantuk kan Oh, oh. oh. okey, okey. Jujur sangat dia ni. Yusri, <laughs> <Jusri. laughs> siapa punya tu? Kalau ikut saiz bukan saya lah. Saiz <laughs> dia agak lebar ke. Kau punya Itu, itu penduduk, penduduk kota Metropolis. Oh, kan. ha. <laughs> uh, penduduk t -t tapi tak dapat dikenal pasti. Tak, lah, ya. tak ada dia ni, tak dapat kesan. Oh, okey. Tidak. <laughs> <laughs> Maknanya bersih lah. Baik. Hari ini mereka semua uh, bersama dengan kita untuk memperkatakan tentang filem hebat yang diwar-warkan, yang dicanangkan berada di pawagam itu. Cicak Man 3. Cicak Man 3. Sudah pun bermula tayangannya uh, sejak dua hari yang lalu. Kau tak tengok dah, Azal belum lagi saya baru tengok yang tu. mau tengok trailer je lah ah, dekat dekat trailer tu dah banyak kali tengoklah sebenarnya. Jadi <coughs> aa, mungkin sesuatu daripada pengarahnya sendiri. Kelainan mm -hmm. yang kita nak tahu berbanding yang pertama dan kedua. Uh, Menampilkan pula pelakon yang baru. Uh, pertama sekali memang kita tak pernah buat ada dua pengarah. Hmm. Uh, ini pertama kali saya mengarah bersama dengan uh, Gas dan di mana idea-idea Gas dan juga idea-idea saya digabungkan untuk menjadikan lebih lah So daripada jalan cerita pula Walaupun title ni Cicak 3, sebenarnya kalau tak tengok Cicak Main 1 pun, 1 dan 2 pun boleh faham cerita ni. Hmm. So, ia bukan kes, apa, kesinambungan yang yang total. It's yeah. actually a reboot. Ya, yeah. sama yeah. seperti apa yang berlaku kepada Spider-Man. Eh. Yes. Dia dah sampai ke 3, ke 4, dia orang tiba-tiba buat balik. Tapi Spider-Man lain, ha. dia tukarkan pelakon tu, tapi karakter, karakter tu tak sama. Dia, cuma karakter tu dilakonkan oleh orang lain. Hmm. Dalam cerita Cicak ni, karakter pun beza. Mana hmm. Man dulu dah bersara. Hmm. Kalau nak ikutkan, dalam dunia Cicak 3 ni, Syafiq Lepik ada lagi tapi cuma dia tak nak dah. Aku tak nak dia cicak main dah, Haa macam tu lah. Tapi nah. Syafiq Lepik tak keluarlah. Yeah tapi lah. karakter dia tu masih tidak dimatikan. matikan. Cicak main yang baru lah maksudnya. Ya yeah, ya. Yeah. Dia tak nak lah. Aku tak dapat offer dah macam tu. Haa tak. <laughs> mana tahu kalau lepas ni kalau dia sudi boleh buat cicak main empat. Hmm. Berdua dengan Zizan ke mana tahu. Haa tak tahu. Hmm. Nah, kenapa nama aku tak jadi, ada. Dia jadi lagi. tak <laughs> Bapak, anak semua ada. Mantul. GAS Abu Bagar. Ya. Yeah. Uh, ini pertama kali anda berkolaborasi yeah. dengan Yusri. Ya. Yeah. Bergabung uh, yeah. meletup sebab nama gas itu sinonim dengan video-video klip video video yeah. yang begitu yeah. gempak sekali ya. Yeah. So, <laughs> saya pertama kali kenal nama gas melalui izin ku pergi yang yeah. kair tu kan saya cukup kagum dengan hasil uh, kerja itu dan sekarang ini masuk ke dalam filem. Hmm. Apa cabaran gas berbanding dengan uh, mengarah video klip sebenarnya? Uh, cabaran filem tu dia satu proses yang panjang. Hmm. Uh, preparation dia pun lagi detail. Hmm. Uh, working hours dia lagi panjang. Hmm. Uh, dan juga bekerja dengan pelakon-pelakon uh, hebat. Lah, tidurnya, macam. tidurnya sikit. Ya. Tidur, tidur pun dah jadi sikit. Uh, tidur pun jadi sikit. Uh, bekerja itu lagi banyak. Uh, music video dengan artis, uh, penyanyi. Tapi pelakon, uh, film dengan pelakon lah. Uh -huh. uh, yang ada macam-macam masalah pelakon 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 memang banyak masalah kan. Pelakon, pelakon paling paling disiplin, pelakon tak berdisiplin. It, ia bergantung kepada pelakon mana yang anda ambil lah. Yeah. Dan apa masalah yang ditimbulkan oleh Pis Virus? Pis Virus dia terlalu menjiwai karakter yeah, Super Bro susah tu. Susah nak keluar <laughs> pada per... <pada, laughs> Makan tip lah kata orang. Dalam okay. cicak mini Pis pegang watak apa? Ah, saya memegang watak Inspektor Adam. Inspektor Adam. Ah, uh, Inspektor Adam. Dia agak memporak-perandakan. memporak peranda, kan, -peranda kan Metropolis. Cicakman tu. Ah. Inspektor Adam. Oh. Adakah kesinambungan daripada filem dia yang dahulu? Itu juga... saja jenazah <laughs> lain. <laughs> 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 Jadi pembabitan awak dalam uh, sikal Cicakman ni Face Virus kan? Hmm. Uh, apa apa sebenarnya uh, kesan yang cuba dibawakan oleh watak Face Virus ni? Kesinambungan eh. Ya. Uh. Dia nak kata kesinambungan sambung mana-mana pun tak ada sebenarnya. Hmm. Dia wujudnya sebab watak uh, baru dalam Cik Jamin ni. Hmm. Uh, dia cuba kalau dia, dia kata Metropolis tu so dulu kita tahu kan. Eh, satu dengan dua macam mana. Metropolis ni dia macam sejuk sikit. Uh, dia ala-ala London. Uh, eh, sebab kita orang syuting London. Yes. Uh, betul ke ni? Betul. betul, betul. Kan? Ada oh, tiga London. scene kat London. Oh, okay. London Manage apa? London Weight Management. <laughs> London Weight Ah, uh, kat depan kedai tu lah. <laughs> London Weight, uh, Royal <laughs> London, management. Circus. Yes. Uh, uh, <laughs> dia kalau buat kalau boleh di Metropolis tu dia nak kalau boleh lah. Tak ada superhero lain. Dia nak cuma seorang je hero dia. Wow. Hmm. Okay. So Cicat Man ni lepas dia menghilang tu dia, dah bila Cicat Man keluar balik mm. dia tak puas hati lah. Mm. Ada orang lain yang yang mm. mengganggu keadaan. Dia macam dia kan cakap gangster je rebut kawasan. Dia semua dalam cerita ni superhero pun ada rebut kawasan. Ini hmm. Eh yeah. ni kawasan aku, kau jangan kacau. Ya yeah, ya. Yeah. Oh. Sebenarnya cerita Amin ni belum habis lagi. Yang ni ah uh, okey. Yang tu yang dia naik tu dengan bunga api ni, tengoklah tak Iron Man. Dia jadi bunga api macam <laughs> okay. Ada lagi. Okey. Itu baju jadi naik. Orang dekat bawah. <laughs> <laughs> Kita tak review siapa, lah. lah. ah, siapa yang, tengok lah. okay. <laughs> siapa yang okay. dah tengok lah Siapa yang dah tengok lah Okay Siapa yang nak tengok lah Orang dah tengok faham lah tu faham. Aku nak pergi tengok kejap lagi <laughs> ya. Baru aku nampak apa yang mengapi tu ni. <laughs> okay <laughs> uh, Ni cerita pasal ni, ni, Comel Si Comel ni uh, Yang hari ni tiba-tiba senyap ni Jadi baik <laughs> lah pula uh, So macam mana boleh ada Raikal dalam Cicap Main Tiga? Raikal <coughs> jawab sikit Ayuh, Dia lah Sebenarnya um, cicak bagi kini uh, apa tu ada Uncle Yusri yang kegas panggil so, Abang Yusri uh, uh, Abang <laughs> <laughs> Abang Yusri Dengan Uncle Gas Uncle Gas panggil Mereka uh, shoot cerita ni So mereka pun macam Seronok dapat peluang orang bagi Yang jadi um, Anak kepada um, Linda mm -hmm. Iaitu Aunty Lisa okay. Uh, so saya jadi anak dia mm. Nama saya dalam cerita tu Boboy Ah. Boboy. Boboy uh, adalah anak kepada Aunty Linda. Dan ha. ya dan kepada Cica Man sendiri. Ah. Ha, Aunty Linda sebenarnya isteri kepada siapa? Ha. Isteri kepada Tok Man. Juga. Man ialah Cicap Man. Juga. Okay. Dalam cerita. Dalam cerita. Kalau betul, isteri kepada siapa? Isteri kepada Abang Yusri. Yes. Ah. Ah. Abang pula. Dari kat luar panggil Encik. Kita ni abang. Okey, Yusri. Hmm. Dia katakan yang hampir 100% CGI digunakan. Hampir setiap shot ada. Kadang-kadang ah. kita memang kita memang kita plan kan. Scene hmm. ni patutnya memang CGI, memang reality tak boleh buat sebagainya. tu kita boleh faham dah plan. Tapi banyak juga shot yang yang kita terpaksa buat di luar jangkaan lah. Hmm. Macam benda-benda. kadang Kadang-benda -benda kecil je. Kita hmm. macam Metropolis ni tuan negara, negara sejuk. Hmm kita shoot kat KL ni contohnya banyak aircon lah ya. Yeah. Aircon-aircon semua memang tak ada satu satu aircon dalam cerita ni. Memang kita buang semua sampai detail macam tu lah. Oh, yeah. ha. Memang ada aircon je touch up. Benda-benda detail sampai begitu sekali. Tapi baju suit Super Bro dalam tu ada aircon lah. Ha, Super Bro Sebab pelakon lah. dia tu dia kata dia tak feel lah kalau panas-panas. Ha. Ah, oh, <laughs> okay, okay. Uh, saya nak tanya pasal suit ni ramai orang yang komen hmm, juga hmm, pasal hmm, suit ni hmm, isteri eh ah hmm, hmm. uh. tak yessir ya, sangat tak nak <laughs> tanya pasal saya baca tengok apa semua kata hmm. suit cicak main kali ni nampak macam tak berapa yeah, sangat yeah, so yeah. apa apa komen daripada sebenarnya saya. pada awal kita, saya dengan gas dah discuss kita nak satu cerita yang lebih orang cakap macam real lah macam betul hmm. tak ada lah tiba-tiba sebab man ni orang biasa suami seorang suami seorang ayah tiba-tiba hmm. dapat apa, -apa main tu tapi Cicak macam uh, power tu dia dapat tapi baju dia kalau dia dapat tiba-tiba baju macam designer Hollywood kelakar juga. Ha. So, dia beli kat kedai. Dia beli kat kedai kostum. So kita oh. nak realkan dia in that sense macam cerita, kalau kita comparekan macam cerita kick ass lah lebih kurang. Dia <laughs> lebih macam ag agak agak uh, lebih, Real, pada, lebih pada lebih pada realitilah. Ya ha. ya yeah, ya. Yeah, yang yeah. baju sape lapik yang dulu tu dia pakai tapi ketat. ketat. Ha. ha itu yang kena buat baju balik. So ah. macam baju Super Bro, uh, Super Bro because Super Bro tu, Super Hero yang satu Super Bro tu baju dia memang baju tu military askar punya prototype. Hmm. Ah ha, tapi tu memang itu mahal lah kita spend. Hmm. Maknanya bukan kita cut back on budget, kita ikut jalan cerita. Ya. Yeah. Oh. Watak Super Bro dipegang oleh ah uh, ha ada seorang yang seorang insan ni. Kena tengoklah, kena tengoklah dia. Kena tengok. Ha, tak ha, kena eh. boleh bagi spoiler. Tak boleh bagi tahu eh. Tak Cuma Dan yang terakhir please. sekali ha. lah kan, kita orang nak, mungkin ada pesanan untuk penonton sana kenapa kita kena tengok Cicap Man 3 ni? Kenapa, kenapa ni? nak tengok Fizz Virus kena dalam Cicap, Cicap Man 3? Okay. Anda di luar kena tengok Cicap Man ni sebab satu cerita yang uh, orang luar sendiri jumpa dengan saya, lain daripada yang lain. Uh, satu cerita yang saya rasa capai impian saya nak jadi seorang superhero walaupun sikit ya. <laughs> Alhamdulillah. Uh, saya tak boleh nak cerita macam mana uh, seronoknya cerita ni. So anda di luar kena pergi panggung, sekali cuci sekolah, yeah. ajak semua ramai-ramai, seorang, pagi seorang, yang seorang yang seorang ni panggil lagi dua orang. MLM. Dan <laughs> dua orang ni panggil lagi dua orang, cerita pada kawan-kawan semua, apa sebenarnya cicat main tiga ni. Baru anda tahu. Ah, wow. terbaik, IG, terbaik. Ah. Yeah. Oh. Dan uh, uh, semasa cicak men tiga ini di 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 shoot di apa orang kata dilakukan penggambaran. Ah. ah. Dia lakukan penggambaran. Oh, panjang se dia punya tu. Serius saya pasal ni. Tak ada nak tanya. Sejak berambut dia di sini. Selalu licin. Masa itu isteri awak tengah mengandung. Ah, iyalah. Betul tak? Betul, betul. So, feel dia masa tu lebih lagi? Feel lagi lah. Masa tu licin lagi. <laughs> so, sekarang ni dah berapa bulan dah anak? Anak? Oh, oh sekarang cerita si pasal anak? Ha, saja oh, okay, okay. Anak. Soalan macam serius ni. kan? Kan, seluruh soalan. Uh, anak sekarang ni dah 25 hari. 25 hari. 25 hari. Ah, tahniah daripada pihak... Lelaki ke perempuan? Perempuan. Siapa nama dia? Nama dia Nur Afrina Ariana binti Muhammad Fairuz. Begitu dia. Alright, alright. Okay, kita nak minta sekarang ni... Uh, ...gas ya. Yeah. Yang Teka. Apakah yang dimaksudkan dalam segmen Cerita Teka ni? Gambar apa tu? Kita dah bagi tiga pembayang tadi kan. Pembayang dia apa ni? Pembayang dia? Ah, kita kena silap balik jangan. Yang pendek je, yang pendek. Bulat. Ya, ada ada yang suka, ada yang geli. Ada yang suka, ada yang geli. Ya tu. Macam mel. Ah, macam Ah. Oh, jawapan Ah, ni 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 Ah, cuba tengok ni. Ah, tu. Saya teka dia. Saya teka dia ni macam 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 mel kecil-kecil. Saya teka bulu ayam. Ah, dululah pula bulu ayam. Macam bulu rumah Zizan Razak. <laughs> ha? Ini kalau FBI si rambut panjang dia die. So, <laughs> dia, cuma comel kan. Ha, Betul lah. Yusri teka rambut aku lah. <laughs> rambut aku ke kena die macam tu. Ha. Kita tengok jawapan yang sebenar. Hamster. Ini yang wow hamster. Wow. Tanya kepada anda semua. Eh. <laughs> Suka gila kan? Hamster adalah jawapan <laughs> kepada cerita-cerita hari ini. Uh, ada orang jawab tak? Kita tengok so, dekat kita Facebook. Tengok. Kita tengok dekat Facebook. Sekarang ni siapa yang jawab dengan betul? PG7. Uh, PG7. Uh, Amin Mikael Yang bawah tu, Misha, Yusuf uh, Yusof landak pergi laut. menyelam cari ikan. Terjumpa landak laut. Ah, huh? itu je. Landak. Dayah Anip Hamster. Hafif Helmi <laughs> Hamster. Hamso, Tikus Mondo, Okey tanya, tanya kepada anda ramai yang menjawab dengan betul dan uh -huh. diucapkan terima kasih kepada Yusri Afis Farros Gas yes. Abu Bakar dan juga Raikal, Raikal. kerana Sudip bersama-sama kami dan diharapkan Cicak Men tiga akan meletup di Pawagam hari hmm. yang ketiga so, hari hari yang ketiga ya yeah. Pergilah okay. tengok ramai-ramai -ramai, ya Raikal dia nak bagi kata-kata eh, semangat eh? pada orang Raikal, luar bagi kata-kata cepat yes. Yes. dia bangun hmm. kudijo bagi ni dua huruf datang dua huruf. Dua huruf. Dua huruf. satu satu lain je tu lain je tak boleh sian Ha? ha? Tak ha? ada cakap-cakap panjang cakap, sikit. <laughs> ha, kepada kawan-kawan semua, jangan lupa tengok Cik Man yang um, best ni sebab dia lebih kepada realiti. Tak uh. macam um, sebelum-sebelum kan ada macam uh, apa tu ada Ayat yang... kau macam nak sambung <laughs> saya. Nampak kan kau ni. Macam nak Cik Chapman lupa. Nah, itu okay. je tak okay. jadi tu. Eh? Uncle ni. Uncle ha, ni. Uncle, uncle ni. Memang lah. lah. macam tu eh. Okay. Tak kena. <laughs> Tadi dah ni sama. Kena kena. Kita akan jumpa besok sebenarnya dalam nasi lemak kopi O apa yang kita ada esok. Merah. Besok kita ada final peraduan TV9 tahun menangi trip ke Los Angeles. Ah, jadi dia. Hmm. Final lah. Peraduan hmm, final. final. Jadi jangan lupa untuk mengetahui butiran lanjutnya di Facebook kami nasi lemak kopi O tv Sembilan Last 9. hari ni kan? Last hari ni. Tapi final peraduannya besok. Besok. Jadi, so, so. <laughs> okay, kita jumpa esok. Terima kasih kepada anda yang bersama dengan saya. Faizal Ismail dan saya amira assalamualaikum bye Pack your heart. Show me something the rest never see. Give me all that you hope to receive. Your deepest regret dies with me. The days when you stumble and fall. The days when you grind to a crawl.